Assalamualaikum, salam sejahtera. Saudara, anda sedang menyaksikan langsung dari Parlimen bersama saya, Andy Reza Rohadian. Ini hari kedua mesyuarat khas Dewan Rakyat bagi penggal ketiga Parlimen ke-14. Giliran Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba membuat penerangan kepada ahli-ahli Dewan. Topiknya adalah mengenai tindakan ataupun usaha kerajaan dalam menangani pandemik COVID-19 di Malaysia. Baik, berdasarkan aturan urusan mesyuarat yang dikeluarkan oleh Parlimen Malaysia, selesai saja Menteri membuat penerangan kepada ahli-ahli Dewan Rakyat akan disusuli pula dengan sesi perbahasan di mana ketika sesi itu kesemua ahli parlimen baik pun kerajaan maupun pembangkang boleh untuk mengutarakan pandangan, mengajukan soalan dan berbahas mengenai topik yang dibincangkan. Dan pada akhir nanti selesai saja sesi perbahasan akan disusuli dengan sesi penggulungan di mana ahli yang berhormat menteri akan menjawab kesemua soalan-soalan yang telah pun dibagikan oleh kesemua wakil rakyat di Dewan Rakyat hari ini. Baik, semalam Perdana Menteri menjadi individu pertama memberi penerangan di Dewan Rakyat. Tan Sri Muhyiddin Yassin memberi penerangan mengenai pelan pemulihan negara. Jelas beliau, kesinambungan usaha itu akan diperincikan bersama langkah pemulihan ekonomi semasa pembentangan Rancangan Malaysia ke-12 pada 20 September dan juga Belanjawan 2022 pada 29 Oktober ini. Tiga fokus utama akan diberikan penekanan dalam Belanjawan 2022, iaitu agenda memacu pemulihan ekonomi, membina semula daya ketahanan negara dan juga memangkin pembaharuan. Jelas Tan Sri Muhyiddin Yassin lagi, buat kali pertama juga, kerajaan menerusi Kementerian Kewangan akan menerbitkan kenyataan pra-bajet termasuk dokumen konsultasi rakyat. Langkah itu selaras usaha kerajaan dalam meningkatkan ketelusan proses selain meningkatkan penglibatan rakyat dalam penyediaan bajet tahunan. Dan selaras juga dengan langkah kerajaan untuk menangani pandemik COVID-19, Perdana Menteri menjangkakan kebanyakan negeri akan beralih ke fasa 4 PPN seawal Oktober ini. Peralihan itu dapat dicapai menerusi usaha berterusan kerajaan dan menggerakkan proses pemulihan dan berjalan dengan lancar. Tan Sri Muhyiddin turut menegaskan sekiranya terdapat peningkatan kes di mana-mana negeri, kerajaan akan mengetatkan kawalan pergerakan berdasarkan lokaliti tanpa melaksanakan perintah kawalan pergerakan menyeluruh ke atas negeri atau wilayah seperti mana dilaksanakan ketika ini. Satu perkara juga yang menarik perhatian ketika Perdana Menteri membuat penerangan di Dewan Rakyat semalam, beliau meminta seluruh rakyat untuk bersolidariti dan teguh bersatu dalam menghadapi situasi pandemik yang sukar dan mencabar ini. Jelas beliau, perbalahan dan sikap menuding jari hanya akan memberikan kesan buruk kepada rakyat dan negara. Baik, selesai saja sesi penerangan, Dewan diteruskan dengan sesi perbahasan mengenai pelan pemulihan negara. Antara juga yang hangat berlaku semalam, Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri memperjelaskan dakwaan demi dakwaan pembangkang berhubung isu peningkatan kes COVID-19 di Malaysia adalah kerana keputusan pembukaan kilang. Jelas beliau, semua keputusan yang dibuat adalah secara kolektif dalam Majlis Keselamatan Negara MKN dan kesemua pandangan dipertimbang melalui sektor kesihatan dan ekonomi. Saudara, anda boleh terus ikuti persidangan Dewan Rakyat hari ini dari pukul 10 hingga 12.30 hari di TV1, Berita RTM dan juga aplikasi RTM Klik. Dan selepas itu, pukul 12 hingga pukul 5.30 petang atau Dewan ditangguhkan, anda boleh terus mengikutinya secara langsung di aplikasi RTM Klik. Baik, kita terus saja ke Dewan Rakyat untuk kita ikuti penerangan daripada Menteri, seterusnya sesi perbahasan dan sesi penggulungan. Mas adalah sangat digalakkan memandangkan virus COVID-19 ini boleh merebak dan berjangkit melalui udara dengan jangkaan masa yang singkat, terutamanya varian Delta. Suka juga untuk saya ingatkan pada semua ahli yang berhormat untuk menarik penghadang LED sinar yang dipasang semasa duduk di dalam Dewan bagi memastikan terdapat jarak pemisah antara ahli yang berhormat dan tiada kontak rapat antara ahli yang berhormat. Tapi yang mana berbahas rasa nak bercakap buka face mask tu, terpulanglah pada masing-masing. Sebelum tu silakan Yang Berhormat Pucuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri. Point of order. Kita point of order. Sekejap. Terima kasih. Tuan-tuan, saya bangkit di bawah peraturan 14
aturan mesyuarat peraturan 14 khususnya 1G yang berkaitan dengan apa yang berlaku semalam di dalam Dewan Yang Mulia ini. Tuan Ketua, semalam kita dengar ada kenyataan dibuat oleh Menteri Undang-Undang bahawa Kabinet telah pun membuat satu keputusan pada 21 hari bulan Julai untuk membatalkan ordinan-ordinan darurat seperti mana kita dengar semalam disenaraikan. Tuan Ketua, saya ingin membawa perhatian Tuan Ketua kepada peruntukan artikel 150-3 Perlembagaan Persekutuan. Dan saya ingin baca peruntukan di situ. Dan ini satu perkara yang sangat penting, Tuan Ketua. 150-3. Minta maaf, saya baca bahasa Inggeris. A proclamation of emergency and any ordinance promulgated under clause 2B shall, Tuan Ketua, be laid before both houses of parliament and, if not sooner revoked, shall cease to have effect if resolutions are passed by both houses annulling such proclamation ordinance, but without prejudice to anything previously done by virtue thereof or the power of the Yang Di-Pertuan Agong to issue a new proclamation under clause 1 or promulgate any ordinance under clause 2B. Jadi perkataan yang material dalam peruntukan ini, Tuan Ketua, adalah perkataan revoke, if not sooner revoke. Jadi soal dia, apakah maksud revoke? Semalam kita dengar Menteri menyatakan bahawa keputusan dibuat dan dibatalkan oleh Kabinet. Dan saya ingin membawa perhatian Dewan Yang Mulia ini kepada dua kes. Kes pertama, Tuan Ketua, adalah kes Tay Cheng Po lawan Public Prosecutor. Dan ianya satu keputusan Privy Council dalam tahun 1979. The citation is 1979, 1 MLJ, page 50. Dan ini adalah keputusan yang diumumkan oleh Lord Diplock masa itu. Ini adalah satu rayuan daripada Malaysia. Dan juga mengkaitkan soal berkenaan dengan takrifan yang diberikan kepada perkataan revoke di dalam artikel 150-3 tersebut. Nah, ini apa yang disebut oleh mahkamah tersebut. It does not appear, Tuan Ketua, that the proclamation of that emergency was ever expressly revoked, nor was it annulled by resolutions passed by both Houses of Parliament under Article 1503 of the Federal Constitution. Nah, ini penting. The power, Tuan Ketua, to revoke, however, like the power to issue a proclamation of emergency, vests in the Yang Di-Pertuan Agong. Itu kes dalam tahun 1997. Kemudian kita ada lagi satu kes dalam tahun 1977, kes Mahkamah Persekutuan. Ini adalah kes Read Application of Tan Boon Liat and others versus Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri Malaysia and others, di mana masa itu Lord President Sufian delivering judgment, beliau mengatakan seperti berikut, dan saya baca Tuan Yang Ketua. The fact that the ordinance has not been re-enacted as an act of parliament is equally irrelevant. As, Tuan Ketua, the ordinance must necessarily, by the express provisions of the Constitution, continue to have effect until such time as either Parliament resolves otherwise, unless sooner revoked by His Majesty under Article 1503. Jadi, kepada saya, Tuan Ketua, ini satu soalan yang sangat penting dan melibatkan satu isu yang melibatkan kepentingan umum. Kerana kita nak tahu, adakah atau tidak apa yang berlaku pada 21 hari bulan Julai diperkenankan oleh Yang Di-Pertuan Agong? Adakah ianya mengikut prosedur yang tertera di dalam Perlembagaan Persekutuan? Ini satu perkara yang cukup penting dan saya minta supaya ianya dijawab, kerana apa yang kita ada hari ini dan untuk 2 hari atau 3 hari yang akan datang adalah penerangan berkenaan dengan ordinan-ordinan yang telah pun digubal melalui proklamasi tersebut, yang kononnya telah pun ditarik balik, dibatalkan, tetapi kita tidak ada senarai ordinan-ordinan mana yang telah pun dibatalkan, apakah kesan dia dan sebagainya. And I think that's what rakyat hendak tahu. Sekiranya telah pun dibatalkan, kenapa kita tidak maklumkan? Kenapa tidak ada diletakkan di meja setiap ahli parlimen supaya kita dapat tahu secara spesifik bila ianya dibatalkan, siapa membuat keputusan, adakah ikut peraturan dan kesan dia terhadap ordinan-ordinan itu, khususnya kepada rakyat umum di luar sana. Saya minta penjelasan, Tuan Ketua. Terima kasih Yang Berhormat Puchong. Sebenarnya saya pun sebagai ahli parlimen pun dalam situasi yang agak sama. Dan saya
Dan saya percaya ramai peguam di sana dan kalau kita tengok sosial media bertanya tentang soalan yang sama. Tapi memandangkan kita adalah sistem parliamentary demokrasi, saya dimaklumkan oleh Tuan Yang di-Pertua bahawa Yang Berhormat Menteri Undang-Undang akan memberikan penerangan dan jawapan kepada perkara ini, tapi pada on Monday itu. Itu yang akan dilaksanakan oleh kerajaan. Tuan Speaker, saya ada bantahan selain sikit. Speaker, jika dibenarkan saya Speaker, sebelum itu Tuan Speaker. Terima kasih. Nah, saya minta berhenti Tuan Speaker. Sekejap. Bagi saya Sepang, point of order ke Sepang? Point of order, ya. Yang mana Sepang? 14L. Lepas tu bersama sekali dengan 14L tu penjelasan kepada dan ada juga 21. I ke L? L. Pertanyaan. Dia tak ada 14 word L. I untuk apa? H ke L? I. Sorry. I. Okey. Boleh Tuan Speaker? Silakan okay. Baca. Okey, Tuan Speaker. Saya buka lah, tak sedap lah. Tak apa. Baca. Okay. I says okay. Suatu pertanyaan. Terima kasih Tuan di-Pertua. Saya nak kata begini. Sebenarnya ada dua perkara yang saya rasa kita perlu jelaskan di sini yang tak dapat penjelasan. Pertamanya, semalam apabila menteri mendedahkan bahawa telah pun dibatalkan, sedangkan ada dua perkara. Pertamanya, adakah persoalan perkenan Tuan Agong? Seperti mana kata oleh YB Pucuk tadi, adalah jelas berdasarkan KT Cengpo dan banyak kes lain mengatakan bahawa mesti daripada Tuan Agong. Itu jelas. Itu pertama. Yang keduanya, adakah katakan, saya buat satu assumption bahawa adanya perkenan Tuan Agong. Adakah telah diwartakan? Tidak ada bukti diwartakan. Jadi, bermakna sekarang ini statusnya adalah undang-undang ini tidak lagi dibatalkan, undang-undang tidak lagi dibatalkan. Jadi apa kesannya kepada kes-kes yang berada di mahkamah yang mana ada orang didakwa di mahkamah? Jadi pendakwa pun dalam keadaan bersalah. Nak proceed ke tak nak proceed? Jadi ini saya rasa akan menimbulkan ketidaktentuan, uncertainty. That it's not good for the country. Dan juga it's not good for the pelabur. Itu pertama. Yang keduanya, berdasarkan 1503, bukan saja ordinan yang perlu dibatalkan tetapi juga proclamation, iaitu proklamasi. Tidak ada satu pengumuman pun daripada pihak menteri semalam bahawa proklamasi telah pun dibatalkan. Jadi bila tidak dibatalkan, bermakna it shall be laid down dan juga mesti dibentangkan, dibahaskan dan juga ada resolution untuk proklamasi. Jadi bila keadaan ini berlaku, pada saya rasa parlimen ini tidak boleh lari daripada fungsi dia, tugas dia, tugas perlembagaan dia iaitu untuk membentangkan, membahaskan dan juga mengundi ataupun melalui resolution ke atas proklamasi juga. Jadi saya rasa berdasarkan dua faktor tersebut, saya mengharapkan bahawa menteri, kalau sekiranya betul ada kesilapan, sila minta maaf, we move from there. Terima kasih. Sekejap saya rasa kita perlu berlaku adil. Saya tahu ramai nak tanya, tapi kalau perkara yang sama Yang Berhormat Pucung dengan Sepang Dari, saya rasa menteri can respond immediately. Ada benda lain tak Yang Berhormat Jurutong, Lembah Pantai dengan Ipoh Barat? Is there anything new or is the same point? Yeah, something a bit different. Difference on revocation or difference on the gazetting? On the same point but different standing order. On the standing order? Yeah. Okay, saya berikan Ipoh Barat. Which standing order Ipoh Barat? Sekejap. 14 I juga. I. Betul Pertua. Seluruh negara semalam terkejut bila diberitahu di parlimen bahawa action telah diambil oleh kerajaan untuk revoke proklamasi tersebut. Tetapi serta-merta kita dapat tahu bahawa ia tidak digazet. That also satu perkara yang luar biasa. Yang menjadi lebih dahsyat adalah pendirian kerajaan sampai sekarang and even the order paper, kita tak nampak apa-apa pun disenaraikan bahawa ia telah di revoke dan sebagainya. Maka menunjukkan adakah ini satu afterthought yang dibuat oleh kerajaan dan tidak ada direstui oleh Yang di-Pertuan Agong. Ini mustahak, Dato' Yang di-Pertuan, kerana ia membawa. Tak apa, sekejap.
Satu-satu. Jadi yang bermain Ipoh Barat. Ia membawa keliruan kepada semua pihak. Dan saya, kita semua sebagai peguang, kita tahu, yang Arif, bahawa yang dibuat oleh kerajaan bukan saja luar biasa. Satu perkara yang aneh. Dan saya percaya kita perlukan satu jawapan serta-merta. Kita tak boleh tunggu hingga hari Isnin untuk memberi mereka, untuk gazet, untuk mereka mengambil tindakan yang lain. Kerana rakyat fikir ini adalah satu afterthought. Dan saya pun percaya bahawa mereka tak berani datang ke parlimen untuk membawa rang undang-undang untuk annul it. Kerana kami percaya mereka tidak ada majoriti. Maka ini adalah satu cara untuk mengelak keadaan tersebut. Yang Berhormat, point of order means to the point. Jangan bagi ceramah. Kalau ceramah kita buat dekat luar. Speaker. Last sekali, Puchong. Ini saya bagi last pada Lembah Pantai. 36, maaf, Jurutong. 36-12, kenyataan-kenyataan yang mengelirukan Dewan. Kemarin selepas diumumkan oleh Yang Berhormat Kota Baru, saya telah berhubung dengan peguam-peguam di Pulau Pinang. Dan saya difahamkan bahawa penasihat undang-undang negeri masih meneruskan dengan pertuduhan-pertuduhan bukan saja di Pulau Pinang tetapi di seluruh negara tentang berkenaan dengan kes-kes yang telah dikeluarkan kompaun dan sebagainya. Dan penasihat undang-undang negeri, ketua-ketua unit pendakwaan masih lagi belum dimaklumkan tentang penarikan balik ordinan-ordinan darurat ini. Dan saya ingin tanya juga, kalau ordinan itu telah pun digazet, kalau telah digazet, telah diperkenan oleh Tuanku dan telah dimaklumkan kepada ketua unit pendakwaan dan penasihat-penasihat undang-undang seluruh Malaysia. Tembang soalan. Saya habiskan dahulu. Tak boleh Yang Berhormat. Point of order tak boleh ada interruption soalan. Cukup Yang Berhormat. Menteri ada. Yang Berhormat cakap almost the same thing. Saya ingin tanya. Dengan izin. Tuan Yang di-Pertua merupakan seorang peguam juga. Maka persoalan yang bermain di minda rakyat di luar sana adalah kalau saya menghadapi satu kes yang melibatkan kompaun RM10,000, saya perlu hadir di mahkamah esok. Perlukah saya mengaku salah kepada kesalahan itu? Apa akan berlaku kepada kes-kes tersebut? So saya ingin penjelasan. Kalaulah benar kenyataan ini, tolong tunjukkan bukti. Kalau tidak, Yang Berhormat Kota Baru bersalah mengelirukan Dewan Yang Mulia ini. Terima kasih. Last, Yang Berhormat sempurna saja. Kerja Yang Berhormat sempurna, biar saya bagi pada Yang Berhormat Lembah Pantai. Kemudian Yang Berhormat sempurna, last. 36-12. Kemudian menteri jawab, kan, menteri? Ya, 36-12. Atas dua perkara. Pertama adalah berkenaan dengan jawapan pada hari Isnin, ya, Datuk Yang Tua. Mengikut laporan daripada media, setakat 21 ke 25 hari bulan Julai, sebanyak lebih dari 2,200 kompaun telah dikeluarkan dan banyak daripada kompaun-kompaun ini lebih daripada nilai 1,000 yang telah terkesan, ya, kepada semua yang telah dikompaun. Jadi sekiranya kita tunggu sehingga hari Isnin, apakah yang akan berlaku seperti yang Yang Berhormat Jelutong sebutkan tadi. Jadi kita tak boleh tunggu sehingga hari Isnin. Kedua adalah apabila Yang Berhormat Kota Baru semalam mengatakan bahawa Kabinet telah membuat keputusan untuk batalkan ordinan, ia memberi implikasi bahawa telah ada perkenan. Jadi saya pohon Yang Berhormat Kota Baru untuk menjelaskan adakah Tuanku telah memberi perkenan pada ketika, at the material time, pada ketika Yang Berhormat Kota Baru menyatakan bahawa Kabinet telah membatalkan ordinan-ordinan ini pada 21 hari bulan Julai. Dan adakah ordinan-ordinan ini sekiranya diwartakan boleh backdated? Tak boleh. Pohon penjelasan segera sekarang. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Last sekali Yang Berhormat sempurna. Datuk Yang Dipertua, Datuk Yang Pertua tadi nakkan supaya point of order yang mana? Ada jelas. Nah, ini perlembagaan berhubung kait dengan apa yang telah dikatakan. Which point of order? 40G. 36 or 40? 14G. Iaitu berhubung kait dengan perlembagaan Malaysia. Saya nak minta penjelasan sama ada perjalanan pengurusan pentadbiran negara ini ada keberlanaskan dengan pilar pentadbiran negara itu, iaitu tiang agung itu ada kuasa dia. Parlimen ada kuasa mutlak dia. Eksekutif ada kuasa mutlak dia. Itu merupakan di antara perkara yang kita faham dalam perlembagaan Malaysia. Separation of power is very clear. Disebutkan tadi oleh Puchong.
the person who proclaim darurat ialah istana dan agung. Hari semalam it was announced by menteri executive. Why was it not proclaimed by the king? So there's no clarity on separation of power here. Siapa yang kita nak perjalanan negara ini dengan baik, tertib, mengikut undang-undang. Jangan kita hanya gunakan undang-undang untuk kepentingan kita, tidak. Otherwise, generasi akan datang akan melihat bagaimana perjalanan pentadbiran negara ini. Tak menerusi perundangan. Point saya bangkit semalam, 62, very point clear. Taken. Parliament has the power. Point tapi, taken, Yang Berhormat. Yeah. The minister is here. Terima kasih. Minister. Terima kasih. Yang Berhormat, Kota Baru. Okay, terima kasih, Yang Berhormat. Tuan Yang di-Pertua dan rakan-rakan saya, all my respected learned friends yang telah membagikan perkara-perkara ini. Rasa macam dalam mahkamah pula. Tadi Pucung pun sebut yang Yang Arif, tidak Yang Berhormat. Macam Ketua Wakil okay. Negara pula tiba-tiba. Di Pegawai Negara. Yang Berhormat Tuan Yang di-Pertua, dengan izin dan dengan hormatnya, saya ingin menarik perhatian yang Berhormat dan juga Dewan-Dewan, ahli-ahli Dewan, bahawa semalam Yang Berhormat speaker sendiri telah membuat satu petua. Malahan dia menyebutkan, kalau boleh cek dengan handset, mengarahkan Menteri Undang-Undang memberi penjelasan pada hari Isnin. Sedangkan, nanti dulu, Lembah Pantai tak sabar. Sedangkan, orang kena compound setiap hari. Persoalan itu dibangkitkan malam pun. Kalau di mahkamah dah kena contempt. Yang Berhormat. Ya, Yang Berhormat saya minta izin. Jadi dengan itu, I humbly pray. Saya meminta dengan rendah diri supaya to be fair to kerajaan, saya diberi peluang untuk memberi penjelasan semua mengenai pelaksanaan darurat pada hari Isnin ini. Itu saya minta. Itu berdasarkan kepada petua. Jawab sekaranglah. Saya penjelasan itu saya minta bagi dapat ruling dulu. Speaker. Ya. Penjelasan. Yang Berhormat Datuk Speaker. Yang Berhormat. That's my request. Okay. Speaker make in the first hand. Kenapa Yang Berhormat? Kalau saya degan. Speaker, biarlah saya cakap. Yang Berhormat duduklah. 2 jam degan. Yang Berhormat, cukuplah. Saya faham. Semua orang tahu isu yang banyak orang tanya. Social media semalam semua kecoh pasal revocation. Semua tahu. Kecoh pasal dia. Alam. Tak apalah, Yang Berhormat. You make the mistake. Yang Berhormat. You made a big mistake. Yang Berhormat, please. Banding jangan emosi. Banding jangan emosi. Kalau you tak cakap, kalau you tak jam degan, you mendahului Perdana Menteri, you lawan agung. You tak dengar lagi jawapan, jangan kata pencetak. Lawan lagi Isnin. You cakap semalam. Yang Berhormat. You destroy everything. Yang Berhormat, duduk Yang Berhormat. Apa? Kalau berani jawab sajalah sekarang. Saya mengisi majlis. Biarlah menteri dia dah jawab, biar saya buat ruling. Saya bagi Yang Berhormat 6 orang untuk raise point of order. I have been very fair. Bagilah saya peluang buat kerja. Kalau tak Yang Berhormat, gantilah saya jadi timbalan speaker. Yang Berhormat, dengar. Saya tak nak jadi timbalan speaker. Saya tak nak. Saya tahu, kita orang Johor ya. Yang Berhormat, kejap. Pucung, please. Yang Berhormat, speaker dah buat ruling Isnin. Kalau Yang Berhormat masih tak puas hati disebabkan oleh jangka masa compound dan sebagainya, Yang Berhormat pergi menghadap speaker, bincang dengan speaker. Dan saya rasa Yang Berhormat menteri akan ikut arahan speaker, betul? Ya, betul. That is the rule of the game. Saya minta maaf. Saya ada aturan mesyuarat today, saya kena proceedkan dengan Yang Berhormat Menteri Kesihatan. Alternatifnya sedikit. Sebagai alternatifnya Tuan Yang di-Pertua, ahli-ahli Dewan boleh membangkitkan isu berkaitan dengan ordinan ini semasa membahaskan penerangan daripada Menteri Kesihatan, compound dan sebagainya itu. Tuan Di-Pertua. He is the owner of the ordinance, it's not me. Owner of the ordinance mengenai 342 itu adalah Menteri Kesihatan. Boleh bangkitkanlah. So, isu yang lain saya akan jawab hari Isnin. Ada poin lain tak? That point saya dah discuss. Saya dah jawab. Tuan Mesyuarat 80. Tuan Di-Pertua. Ada benda baru tak? Is there anything new yang Berhormat? Yang baru, ada. Ini yang baru, Peraturan Mesyuarat 80. Yang Berhormat Pucung? Bijis? Speaker, ada poin. Speaker, Peraturan Mesyuarat 80. Follow. Yang mana Yang Berhormat? Tuan Di-Pertua, which point of order now? I am referring to 14G. And 22, 14 relates to the sequence of proceedings in the house of the day. Dan ianya menyatakan, as yang Arif, and I said 22 earlier,
I referred to 14G as well. It is questions to ministers for oral answers. So there is a provision for the minister to provide an answer now. So itu yang apa yang saya buat rujukan, kerana semalam apa yang berlaku adalah banyak soalan telah pun berbangkit. So I am asking Puan Speaker to make a ruling now and ask him to answer that question just on that limited point. Sama ada ianya telah pun diperkenan oleh Yang Dituan Agong, sudah tentu dia tahu sekarang. Takkan perlu tunggu sehingga hari Isnin untuk memberi jawapan. Dan undang-undang sangat jelas. Yang revoke itu adalah Yang Dituan Agong. Tapi apa yang disebut semalam adalah kabinet. And this is something which is very serious, because I think the government must respect the fact that the law must apply. And if the constitution suggests that it must be revoked by the Yang Dituan Agong, then that must be done. Ini kan main. We have to take it seriously. Ini soal perlembagaan dan juga undang-undang yang ada, yang ada kesannya terhadap rakyat setiap hari. Yang Berhormat, so, saya minta supaya soal itu, kalau boleh, beri jawapan kepada perkara itu. Terima kasih. May I address the Dewan? You want to respond Dewan now, Yang Berhormat? Yeah, no. My learned friend refers to 14.1G. 14.1G ini adalah soalan-soalan lisan. Soalan-soalan lisan sebagaimana. It's not soalan begini. Jawab sajalah. Jawab. Asyiknya berlindung, berselindung di sebalik teknikaliti. Jawab saja. Jawab. Ada berkenalan dari Agong atau tidak? Ada berkenalan, tak ada berkenalan. No. Saya masih memohon. Agong. Jawab sajalah. Saya masih memohon untuk menjawab pada hari Isnin sebagaimana. Orang terkesan. Buat polisi. Jawab. Buat polis report. Ada perkenan tak ada perkenan? Ya, Yang Berhormat. Boleh saya celak hakak tu? Kan saya tak boleh halang. Boleh. The same thing ke Yang Berhormat? Point of order? Ya, kalau ini mendesak, soalannya itu melibatkan parlimen, kuasa dan pertuan agung. Jadi oleh demikian, soalannya spesifik. Kalau belum, kata belumlah. Dan umumnya ahli-ahli Yang Berhormat belah sini dan belah sana tahu. Dengan perbahasan dua hari ini, memang Tuanku Agung belum perkenan. Jadi mengapa Perdana Menteri dan Menteri tak boleh jawab dalam proses ataupun dalam kerja-kerja sedang dijalankan untuk dipersembahkan? Ini akan memudahkan perbincangan kita. Ini urusan parlimen, pengurusi. Jadi jangan buat helah umpamanya tunggu hari Isnin. Kita bincang ini yang terkait dengan ordinance. Kita bincang hari ini, semalam, yang terkait dengan proclamation dan ordinance. Menteri kata dah batal. Jadi kita nak tahu, kalau belum, bagi tahu jelah bahawa saya tersilap. Maksud saya, kabinet yang memutuskan baru nak dipersembah kepada Tuanku Agong dan beri ruang dan waktu bertuanku Agong menimbang dan memperkenan. Bukan mudah begitu. Ini nak dolak-dalik ronggeng ni apa? Ini yang pengurusi saya minta. Kalau tidak, there is no, absolutely no confidence in the leadership of this house. I mean not the leadership, the leadership of this government. Untuk cakap apa-apa. Dia cakap apa pun tak boleh percaya dah. Perkara yang spesifik begini. Tak boleh jawab. Kalau Yang Dituan Agong benar-benar perkenan. Saya percaya. Semalam dia jawab. Ini dia surat. Tapi tak ada. Jawablah tak ada. 36-12. Tolong jangan bohong dengan Dewan. Ya, Tuan Yang Dituan. Yalah, kalau nak susah jawab, saya minta jawab. Boleh? Saya menghormati cukuplah. Jawab sekarang. Peraturan jawab sekarang. Yang Berhormat pula. Surat 99. Yang Berhormat, tak boleh Yang Berhormat. Saya nak Yang minta ketua. Yang Berhormat nak masuk rumah kena bagi salam kan? Ya. Ha, saya tak bagi masuk rumah. Assalamualaikum. Tak bagi masuk rumah. Waalaikumsalam. Duduk Yang Berhormat, diam MP jawab. Peraturan mesyuarat. Duduk Yang Berhormat, duduk. Jangan. Yang Berhormat, saya dah sabar ni. Okey, lepas dia saya. Biarlah dia nak ambil cakap. Silakan. Yang Berhormat Tuan Yang Dipertua, kita di dalam Dewan ini kita ada peraturan. Peraturan. Betul. Ada peraturan. Speaker, Perdana Menteri, Ketua Pembangkang, everyone is subject to standing order. Apa sahaja semalam boleh jawab, hari ini tak boleh jawab. Subject to order. Antara apa sahaja semalam boleh jawab, hari ini tak boleh jawab. Antara yang ada dalam The law also applies to you, Yang Berhormat.
Iyalah. Tuan Speaker, kalau dah tengah cerit ni, kena pergi bilik salah segera. Ya. Lambat. Biarlah dia jawab. Antara yang ada di dalam standing order ini adalah petua daripada Yang Berhormat Tuan Yang Dipertua. Saya tertakluk kepada petua Yang Dipertua semalam yang meminta saya memberi penjelasan kita pada hari Isnin. Penjelasan. Itu petua sekarang ini. Berkenan ataupun tidak. Ya. Itu je. Berkenan ataupun tidak. Jawab berkenan ataupun tidak. Itu je. Sekarang 36 orang. Berkenan ataupun tidak. Yes or no? Yes or no? Tak hari Isnin. Yes or no? Bukan saya lari. Simpan. Hari Isnin tak akan lari. Pengecut. Terima kasih. Takut apa? Come on. Jawab sekarang. Ada perkenan tak ada perkenan? Nak suruh dia jawab. Jawab sekarang. Yang Berhormat, saya dah bagi ruling. Speaker dah buat keputusan. Menteri jawab hari Isnin. Menteri dah sahkan ya. Jawab Isnin. Jawab. Saya tak ambil cakap. Baik. Ya ke Berhormat Speaker, saya setuju. Saya setuju dengan Berhormat Speaker. Saya tak ambil cakap. Ini macam mana ni? Relax. Aduh. Berhormat Speaker, saya setuju. Maknanya kerajaan telah mengaku mereka merampas kuasa Yang Dipertua Agong. Menteri ini betul-betul wanan betul lah menteri ini. Saya dah buat keputusan. Yang Berhormat tak puas hati, pukul 11 speaker masuk. Dan Yang Berhormat nak bawa isu urgency of the matter tu pula pada Yang Berhormat. Tapi speaker masuk pukul 11. Tuan Speaker. Saya tak akan overrule ruling speaker. Tuan Speaker. Dalam senarai, menteri dah jawab. Dan lepas ni yang lain semua duduk, saya nak jemput Yang Berhormat menteri untuk Tuan, mulakan. Tuan Speaker. Penjelasan Tuan Speaker. Yang Berhormat penjelasan Tuan Speaker. Yang Berhormat tolonglah Yang Berhormat. Speaker punya ruling. I made my decision. Cukup. Tuan Speaker. Tuan Speaker. Yang Berhormat yang lain. Tuan Speaker. Tak boleh paksa saya. You cannot force me. Stop. We're not going to force you. Yang Berhormat, cukup. Biar penjelasan mula. Penjelasan. Speaker masuk pukul 11. There is another platform. Bawalah pada speaker to decide. Saya takkan overrule keputusan speaker semalam. You're not going to overrule the speaker. Yang Berhormat Menteri, silakan. Tuan Speaker, you're not going to overrule the speaker. Berapa lama Yang Berhormat? Kita bukan minta dia jawab. Ignore the constitution. Berhubung dengan ordinance itu. Ya, kita tak minta dia jawab semua isu berhubung dengan ordinance. Kita minta dia jawab satu je. Very simple question. Menteri, soalan. You're not going to overrule the ruling of the speaker. Speaker, ni. Okay, please. Tuan Speaker, apa susah sangat menjawab menteri ini? Berapa lama? 45 minit. 45 minit? Ya. Saya diarahkan oleh Yang Berhormat Speaker, lepas Yang Berhormat Menteri, Yang Berhormat Ketua Pembangkang akan... Puan Sangat. Tetapi, klausa kepada pembangkang arahan daripada Yang Berhormat Speaker ialah masa yang sama Yang Berhormat Menteri ambil. Tapi arahan kepada Port Dickson, bukan pada Kuala Selangor. Silakan Yang Berhormat Menteri. Ya, kalau Selangor pun boleh ya. Tak boleh menulis. Kalau Selangor bagilah. Tuan Yang Dipertua. Tak apa, biar Yang Berhormat Menteri. Silakan. Sebelum memulakan sesi penjelasan dalam Dewan Yang Mulia ini, saya ingin menzahirkan penghargaan, ucapan terima kasih kepada semua ahli-ahli Yang Berhormat. Dan juga terutama kepada petugas perasaan hadapan, semua kementerian, agensi, kerajaan, pihak swasta, pertubuhan bukan kerajaan dan seluruh rakyat Malaysia yang sentiasa bersatu dalam memendung penurunan COVID-19. Terima kasih kepada semua. Tuan Yang Bertua, dalam usaha memendung penurunan COVID-19, kerajaan khususnya Kementerian Kesihatan Malaysia amat serius dan komited melaksanakan pelbagai perancangan dan tindakan bagi mengimbangi antara keutamaan melindungi nyawa rakyat dan keperluan menjamin kelangsungan hidup. Pandemik COVID-19 ini turut memperlihatkan peri pentingnya kerjasama di semua peringkat jentera pelaksana kerajaan dalam mencegah, mengesan dan menangani pandemik ini. Setelah lebih setahun pandemik COVID-19 melanda seluruh dunia, sebanyak 154.2 juta kes COVID-19 dengan 4.2 juta kematian direkodkan sehingga kini. Manakala sehingga 26 Julai iaitu semalam, Malaysia telah merekodkan keseluruhan sebanyak 1,227,954 kes positif dan 8,201 kes kematian. Selain daripada itu, jumlah kumulatif sembuh pula direkodkan adalah sebanyak 83.1%, iaitu 853,913.
Semenjak kes pertama COVID-19 dikesan di Malaysia pada 25 Januari 2020, Malaysia telah menghadapi tiga gelombang jangkitan COVID-19. Gelombang pertama 25 Januari 2020 hinggalah 15 Februari 2020. Hanya mencatatkan 22 kes COVID-19 dan tiada kematian. Seterusnya pada gelombang kedua, iaitu 27 Februari 2020 hinggalah 19 September 2020, terdapat sebanyak 10,145 kes COVID-19 dengan 130 kes kematian. Pada masa ini, negara sedang berdepan dengan gelombang ketiga COVID-19 yang lebih mencabar. Lebih-lebih lagi dengan kemunculan beberapa varian baru yang agresif sekaligus meningkatkan kadar keberjangkitan virus COVID-19. Peningkatan jangkitan dalam gelombang ketiga adalah melalui kes sporadik yang tiada kaitan dengan kes kluster. Gelombang ketiga yang bermula pada 20 September 2020 dan masih berterusan hingga sekarang, iaitu pada tarikh 29 hari bulan 7 2021, menerapkan sebanyak 1,017,787 kes positif dan 7,864 kes kematian. Walaupun bilangan kes positif COVID-19 adalah agak tinggi, namun bilangan kes serius yang tergolong dalam kategori 3, 4 dan 5 berdasarkan keadaan klinikal kes semasa baru didiagnosis ataupun didiagnosa adalah kecil berbanding dengan jumlah keseluruhan kes. Sebagai contoh, semalam 26 Julai jumlah kes harian adalah 14,516 kes, yang mana kes kategori 3, 4 dan 5 sekitar 2.5%. Sehingga 26 Julai 2021, jumlah kumulatif kes yang telah dijalankan penjujukan genom oleh Institut Penyelidikan Perubatan dan beberapa agensi adalah sebanyak 1,668. Pecahannya, KKM 707, MOSTI 115, KPT 846, iaitu merangkumi 0.17%, iaitu 0.17% daripada semua kes positif. Daripada jumlah ini, bilangan variant of concern ataupun VOC, Severe Acute Respiratory Syndrome, Coronavirus 2 adalah 409 kes dan dapati bahawa kes yang melibatkan VOC semakin meningkat sejak Mei 2021. Perkembangan ini adalah sejajar dengan situasi di negara lain di mana VOC seperti varian Delta mempunyai kadar keberjangkitan yang lebih tinggi. Untuk meningkatkan lagi kapasiti penjujukan genom, satu konsortium yang melibatkan tiga kementerian iaitu KKM, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, Kementerian Pendidikan Tinggi telah ditubuhkan. Konsortium ini melibatkan beberapa institusi dan universiti telah menerima peruntukan sebanyak RM3 juta untuk menjalankan penjujukan genom SARS-CoV-2 sebanyak 3,000 sampel dalam masa 3 bulan bermula Ogos ini 2021 supaya bilangan sampel yang dijalankan penjujukan genom melebihi 1% daripada semua kes positif. Sebagai perbandingan, kapasiti penjujukan genom di beberapa negara ASEAN adalah berikut: Singapura 6%, Thailand 0.43%, Vietnam 0.3%, Indonesia 0.11%, Cambodia 0.82%. Antara kriteria yang digunakan untuk pemilihan sampel termasuk sampel yang mempunyai kitaran ambang ataupun cycle threshold value kurang daripada 25. Sampel daripada kluster positivity tinggi, kes kematian ataupun board index atau kes ICU. Tuan Yang Tua, varian baru yang wujud daripada virus SARS-CoV-2 kerap bermutasi bagi memastikan kelangsungan hidupnya dalam persekitaran bersama manusia. VOC amat membimbangkan yang mana boleh menyebabkan berlakunya penularan jangkitan yang pantas, jangkitan dengan gejala dan komplikasi yang teruk. Walau bagaimanapun, pemberian vaksin akan dapat mengurangkan kesan teruk jangkitan COVID-19 termasuk kematian. Tindakan menangani pandemik COVID-19. Bagi menangani pandemik COVID-19, kerajaan sentiasa mengambil pendekatan menyeluruh konsep whole of government and whole of society bagi melindungi nyawa dan memastikan kelangsungan hidup rakyat serta memulih ekonomi negara. Mengambil kira situasi pandemik COVID-19 global dan dalam negara yang masih meningkat, kerajaan telah mengambil pelbagai tindakan dalam memastikan rakyat Malaysia sentiasa dilindungi daripada risiko jangkitan
dan seterusnya mencegah penularan COVID-19. Antara tindakan yang diambil adalah 20 perkara yang saya akan edarkan. KKM telah menggariskan 5 strategi kesihatan awam bagi menangani COVID-19 sepanjang perintah pergerakan ataupun PKP Pasal 2.0. Strategi tersebut yang digariskan adalah memutuskan rantaian transmisi, mengurangkan morbiditi dan kematian, pengukuhkan diagnostik dan surveillance, mencapai imuniti kelompok dan meningkatkan kesedaran serta pemberdayaan norma baru. Manakala terdapat 10 strategi kerajaan pelbagai agensi dalam menghadapi pandemik COVID-19 termasuklah pengurusan sektor ekonomi dalam fasa PKP 2.0. Strategi yang telah digariskan ialah tindakan perundangan melalui ordinan darurat, pengurusan tempat kerja, tempat tinggal pekerja, pematuhan SOP di tempat kerja, pemantauan pematuhan menyeluruh, melaksanakan program saringan secara agresif, skuad anti-basmi COVID-19, membabitkan sukarelawan, penempatan sementara sektor awam, program imunisasi COVID-19 kebangsaan, penggunaan teknologi dan naziran pelaksanaan tindakan. Selain daripada itu, kerajaan menerusi sidang khas Majlis Keselamatan Negara bilangan 31-2020 yang diadakan pada 17 Oktober 2020 telah bersetuju agar Yang Berhormat Menteri Kanan Pertahanan mempengerusikan pengujudan satu jawatankuasa yang meliputi kumpulan-kumpulan kerja fokus. Dalam hal ini, KKM diberi tanggungjawab untuk merajui kumpulan kerja satu iaitu sekuriti kesihatan bagi memastikan Malaysia mengurangkan risiko ancaman dan pulih daripada pandemik melalui tindakan bersepadu di peringkat antarabangsa, peringkat nasional, negeri, daerah dan lapangan melalui perancangan yang strategik dan tindakan menyeluruh melibatkan semua pihak dari sektor kerajaan, swasta, NGO dan setiap individu. Pelan tindakan kumpulan kerja satu, sekuriti kesihatan mengandungi 8 strategi, 35 program dan 141 inisiatif. Tuan Yang Ketua, KKM sentiasa berusaha untuk meningkatkan kapasiti ujian bagi pengesanan COVID-19 iaitu melalui kerjasama berterusan dengan pelbagai kerajaan, agensi kerajaan dan pihak swasta. Sehingga 26 Julai semalam 2021, terdapat 51 makmal kerajaan di bawah KKM, KPT, Kementerian Pertahanan dan MOSTI dan 43 makmal swasta mempunyai kapasiti untuk menjalankan ujian RT-PCR SARS-CoV-2 di seluruh negara dengan kapasiti ujian sebanyak 122,603 ujian sehari. Berbanding dengan kapasiti ujian RT-PCR pada bulan Mac 2020 yang hanya 6,210 ujian sehari, iaitu peningkatan sebanyak 1,874%. Berdasarkan peningkatan keupayaan ini, kapasiti ujian di setiap negeri telah ditingkatkan. Sebagai contoh, di Negeri Selangor, bilangan ujian RT-PCR yang telah dijalankan pada tahun 2020 ada sebanyak 840,165 dan jumlah ini meningkat kepada 2.43 juta dalam tempoh 6 bulan pertama tahun 2021. Malaysia adalah antara negara pertama yang gunakan kaedah ujian RT-K antigen SARS-CoV-2 untuk pengesanan COVID-19 di fasiliti kesihatan dan lapangan. Ujian RT-K antigen di Malaysia bermula pada Mei 2020. Sehingga semalam 26 Julai, ujian RT-K antigen SARS-CoV-2 yang telah dijalankan di fasiliti kesihatan kerajaan dan swasta adalah sebanyak 8,114,769. Selain itu, bagi memperkukuh surveillance COVID-19, terdapat 35 jenis saringan yang dijalankan termasuklah surveillance influenza-like illness dan surveillance severe acute respiratory illness dalam mengesan awal kes dan kontak rapat bagi mendung penularan COVID-19. Peningkatan kesihatan awam, Tuan Yang Dipertua. Dalam pengurusan pandemik ini, KKM telah menggunakan pendekatan kesihatan awam iaitu public health measure bagi melaksanakan tindakan afirmatif. Pendekatan kesihatan awam ini melibatkan kesiapsiagaan dan respon terhadap sebarang jenis kejadian kecemasan kesihatan awam termasuklah pengurusan pandemik COVID-19. Sebagai langkah kesiapsiagaan menghadapi sebarang pandemik, Malaysia telah mengadakan WHO Joint External Evaluation ataupun JEE dan menjemput seramai 11 pakar yang dipilih oleh pihak WHO untuk menilai pelaksanaan International Health Regulation 2005 di Malaysia
meliputi 19 bidang teknikal yang merangkumi keseluruhan 49 indikator pada 21 Oktober hinggalah 25 Oktober 2019. Pihak penilai juga telah membuat lawatan ke beberapa fasiliti yang terpilih daripada pelbagai kementerian dan agensi. Hasil penilaian tersebut adalah berikut. Malaysia mempunyai sistem keselamatan kesihatan bermatlamat jangka panjang melalui pembangunan dan pelaksanaan Plan Malaysia Strategy for Emerging Disease and Public Health Emergencies Work Plan, Mindset 2 dan rangka kerja berkaitan. Kedua, Malaysia mempunyai mekanisme yang baik dalam penyelesaian arahan serta kawalan kesiapsiagaan kecemasan kesihatan awam yang melibatkan pelbagai kementerian dan agensi berpandukan arahan nombor 20 Majlis Keselamatan Negara yang diselia oleh Agensi Pengurusan Bencana Kebangsaan atau NADMA, CPRC ataupun Crisis Preparedness and Response Center, KKM, perlu bertindak sebagai pusat bagi melancang aktiviti kesiapsiagaan, pengumpulan maklumat serta penyelesaian respon sektor kesihatan. Ketiga, kerjasama melibatkan pelbagai kementerian dan agensi terhadap ancaman keselamatan kesihatan telah di tahap yang baik di mana semua kementerian dan agensi terlibat dalam melaksanakan Plan Strategik Mindset 2 2017-2021. Dalam pengurusan pandemik ini secara sistematik dan seragam, garis panduan pengurusan COVID-19 telah dikeluarkan oleh KKM pada 17 Januari 2020. Garis panduan ini merangkumi aspek pengurusan klinikal, pengujian makmal, surveillance, pencegahan dan kawalan penyakit ataupun pencegahan dan kawalan jangkitan, aktiviti di pintu masuk antarabangsa, aktiviti pengurusan kes kontak di lapangan dan pelaksanaan pemberian vaksin. Garis panduan ini telah dikemas kini sebanyak 6 kali hingga terakhir berdasarkan perkembangan di dalam dan luar negara supaya kekal relevan. KKM telah mewujudkan prosedur operating standard ataupun SOP kuarantin wajib ke atas pengembara yang tiba di Malaysia bagi menghalang penularan jangkitan ke dalam komuniti daripada individu yang dijangkiti bertujuan melindungi populasi dalam negara. SOP ini diperketat melalui ikutan terdapat banyak negara di seluruh dunia telah melaporkan penularan VOC dalam komuniti. Manakala bagi pengawalan penularan COVID-19 ke dalam negara, mana-mana individu yang bergejala perlu melakukan ujian saringan COVID-19. Bagi individu yang positif, mereka akan dihubungi oleh pejabat kesihatan daerah atau diminta terus ke COVID-19 Assessment Center ataupun CAC yang berdekatan untuk tindakan lanjut. Terkini, KKM telah melaksanakan virtual CAC ataupun virtual COVID-19 Assessment Center untuk Greater Klang Valley yang meliputi kawasan-kawasan di Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya, Seremban, Negeri Sembilan. Manakala, kontak rapat yang dikesan akan dikuarantin bertujuan untuk menghadkan pergerakan mereka dan menjalankan pengawasan dan pemerhatian dalam tempoh inkubasi COVID-19 untuk mengelakkan penularan jangkitan dalam komuniti. Pelaksanaan perintah kuarantin ini termaktub lewat Seksyen 15 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 ataupun Akta 342. Bagi mana-mana lokaliti yang dikesan mempunyai kadar jangkitan COVID-19 yang tinggi, pihak kerajaan melaksanakan penutupan atau kawalan sepadan termasuklah apa yang dipanggil PKP diperketat di kawasan bersasar. Langkah ini bertujuan untuk mengawal pergerakan keluar masuk penduduk di kawasan berisiko tinggi seterusnya bagi memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Tuan Yang Bertua, pengaktifan pusat kesiapsiagaan dan tindak cepat krisis ataupun CPRC. KKM telah mengaktifkan bilik gerakan COVID-19 di Pusat Kesiapsiagaan dan Respon Krisis Kebangsaan pada 23 Januari 2020 bagi menyelaras aktiviti serta memantau situasi wabak jangkitan COVID-19 dalam dan luar negara dan berfungsi aktif sehingga kini dan sehingga wabak dapat ditangani. KKM telah menubuhkan sebanyak 180 buah CAC di seluruh negara bagi mengendalikan penilaian ke atas individu yang telah dikesan positif selepas menjalani ujian COVID, saringan COVID-19 untuk bertujuan untuk pertama mengenal pasti tahap keterukan ataupun severity pesakit mengikut kategori 1 hingga 5 bagi tujuan rawatan susulan bagi mereka. Kedua, mengenal pasti pesakit COVID-19 dalam kategori 1 dan 2 yang sesuai untuk menjalani pengasingan ataupun kuarantin di rumah dipanggil HSO selama 10 hari. Dan ketiga, merujuk pesakit yang tidak memenuhi kriteria HSO ke PKRC atau pusat kuarantin berisiko rendah atau ke hospital.
secara puratanya. Kedatangan pesakit ke setiap CIC Lembah Kelang adalah antara 700 hingga 3,000 pesakit sehari. Manakala purata kedatangan pesakit di setiap CIC di negeri lain adalah seramai 100 hingga 500 pesakit sehari. KKM sentiasa berusaha menambah baik penyampaian perkhidmatan di CIC bagi menampung jumlah pesakit yang semakin meningkat melalui 1. Mobilisasi petugas kesihatan dari negeri lain ke CIC Lembah Kelang yang mempunyai pesakit COVID-19 yang tinggi. 2. Pelantikan pengamal perubatan swasta iaitu private practice di bawah Seksyen 6 Ordinan Darurat Kuasa Kuasa Perlu 21 bagi membantu mantau dan memakaikan gelang tangan pengawasan kepada pesakit COVID-19. 3. Penglibatan sukarelawan dari pelbagai agensi kerajaan. 4. Mewujudkan call center berpusat untuk mengendalikan panggilan telefon berkenaan dengan COVID-19. Dan 5. Kolaborasi dengan pihak swasta mewujudkan CIC swasta atau private CIC. Tuan Yang Bertua, bagi merawat individu yang dapati positif COVID-19, mereka perlu diasingkan dan dirawat sama ada di PKIC, hospital, bergantung pada keterukan ataupun severity pesakit. Dalam hal ini, KKM telah mewujudkan dua jenis PKIC ataupun pusat kuarantin berisiko rendah iaitu awam dan swasta. PKIC berisiko rendah untuk merawat pesakit COVID-19 kategori 1 dan 2. PKIC bersepadu di MIPS sedang yang diwujudkan pada 19 Januari 2021 untuk merawat pesakit kategori 1 hingga 4. Manakala pesakit kategori 5 yang memerlukan rawatan rapi dan alat bantuan pernafasan akan dimasukkan ke hospital. Tujuan pengujudan PKIC adalah untuk menambah bilangan katil, menambah kapasiti dan keupayaan dalam merawat pesakit COVID-19 serta menempatkan pesakit COVID-19 yang tidak sesuai untuk menjalani kuarantin di rumah seperti pesakit yang mempunyai comorbidity dan juga keadaan rumah yang tak sesuai bagi tujuan kuarantin. Sehingga 26 Julai, terdapat sejumlah 29,835 katil di semua 130 PKIC di seluruh negara. Di semua 132 PKIC di seluruh negara, iaitu dengan penambahan sebanyak 1,468% berbanding 1,965 katil pada Mac 2020. Setakat ini, kapasiti penggunaan keseluruhan PKIC adalah 61%. Kesemua PKIC ini telah diwujudkan dengan kerjasama NADMA, Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri, Jabatan Pengurusan Bencana Negeri, Angkatan Pertahanan Awam, Jabatan Kebajikan Masyarakat dan pihak berkuasa tempatan. Untuk hospital COVID-19, Tuan Yang Bertua, sehingga kini terdapat 221 buah hospital di seluruh negara yang dikhususkan bagi rawatan pesakit COVID-19, iaitu 104 daripada 146 hospital KKM, 6 hospital universiti, 112 hospital swasta dan sebuah hospital angkatan tentera. Dan sebanyak 11 hospital KKM adalah berstatus full COVID-19 dan selebihnya berstatus hybrid yang turut juga merawat pesakit bukan COVID. Jumlah katil bukan ICU iaitu non-ICU bed bagi kesemua 221 buah hospital di seluruh negara adalah sebanyak 15,090 katil awam dan 1,288 swasta, iaitu peningkatan sebanyak 373% berbanding 4,395 katil pada 30 Mac 2020. Jumlah katil ICU adalah sebanyak 1,405 awam dan 128 swasta, iaitu peningkatan sebanyak 485% berbanding 316 katil ICU pada 30 Mac 2020. Bagi meningkatkan kapasiti katil merawat COVID-19 di hospital awam, seperti yang nyatakan, pengubahsuaian ruang tertentu, apa yang dipanggil repurpose area, di dalam dan di luar bangunan hospital untuk dijadikan ward dan ICU sementara telah dilaksanakan termasuk pemindahan Sultan Medan, ICU Medan, modular ICU dan penggunaan ICU di hospital swasta. Setakat ini, 3 modular ICU telah disediakan dan beroperasi di Hospital Tengku Ampuan Rahimah, Kelang, Hospital Kepala Batas, Penang dan Hospital Melaka bagi menampung peningkatan kes COVID-19 khususnya kategori 4 dan 5. KKM telah menambah 5 lagi modular ICU di beberapa hospital yang mempunyai kes yang tinggi termasuklah Hospital Tengku Ampuan Rahimah sebagai tambahan, Hospital Selayang, Hospital Tengku Jaffa, Seremban,
Hospital Tawau dan Hospital Sibu. Selain daripada penyediaan fasiliti, peralatan-peralatan perubatan seperti katil pesakit, katil ICU, ventilator, patient monitor dan sebagainya turut dipertingkatkan bagi memperkukuhkan keupayaan sebagai kesiapsiagaan dalam menangani pandemik COVID-19. Kerjasama strategik rentas agensi kerajaan. Seperti yang telah dinyatakan, keupayaan negara menangani pandemik ini telah dibantu melalui kerjasama strategik rentas kerajaan dengan pelbagai agensi kerajaan dan bukan kerajaan bagi memastikan setiap intervensi dan usaha yang diambil dalam menurunkan kes COVID-19 dilakukan secara lebih komprehensif. Sehubungan dengan itu, selaras dengan program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi tambahan atau Perkasa Plus, kerajaan telah membentukkan 450 juta bagi meningkatkan kapasiti dan memperkukuhkan sistem kesihatan awam melibatkan Hospital Selian KKM, Hospital Pengajar KPT, Hospital Pakar Kanak-kanak UKM dan Hospital Medan ATM. Sebanyak 350 juta disediakan untuk hospital di bawah KKM, 80 juta hospital pengajar, 20 juta bagi Hospital Medan ATM. Sebahagian peruntukan yang disediakan kepada KKM juga turut digunakan membiayai perolehan bekalan ubat, reagen, consumable dan peralatan perubatan sebanyak 30 juta untuk HPKK UKM dan 20 juta untuk Hospital Pengajar UPM. Angkatan Tentera Malaysia di bawah Kementerian Pertahanan Malaysia turut terlibat dalam meningkatkan kapasiti perkhidmatan kesihatan dengan mewujudkan Hospital Medan di beberapa negeri yang mempunyai kes COVID-19 yang tinggi seperti di Pokok Sena Kedah, di Kepayan, Penjara Kepayan Sabah, Hospital Tawau, Hospital Kuala Batas, Kapit Sarawak, di Labuan, Sultan Aminah, di Hospital Sultan Aminah Johor dan juga Hospital Tentera Tengku Mizan Kuala Lumpur. Di samping itu, Hospital Pengajar Universiti ataupun SPU di bawah KPT seperti Hospital Chancellor Tengku Mukris, Pusat Perubatan Universiti Melaya, Hospital Universiti Sains Malaysia, Hospital UiTM, Hospital Pengajar UPM dan hospital swasta turut sama dalam memberikan rawatan pada pasien COVID-19. Kapasiti katil Hospital Pengajar UPM telah dipertingkatkan untuk merawat pesakit COVID-19 daripada 119 katil kepada 246 katil manakala hospital swasta telah menyediakan sebanyak 1,287 katil. Pada 4 Jun 2021, sebagai langkah untuk meningkatkan kapasiti penyediaan kemudahan untuk merawat pesakit COVID-19, pemilikan sementara dan penggunaan sumber hospital pakar kanak-kanak UKM telah disanakan. Memahami bahawa usaha COVID-19 memerlukan kerjasama bersepadu, Protect Health Corporation Sdn Bhd, Protect Health iaitu syarikat tidak berasaskan keuntungan milik KKM, telah memperkukuhkan kerjasama awam swasta untuk menjayakan program imunisasi kebangsaan atau MPIK sehingga 26 Julai 2021 sebanyak 1,654 pusat pemberian vaksin apa yang dipanggil PPV, pengamal perubatan awam swasta, 31 PPV klinik pakar, 122 PPV hospital swasta, 25 PPV pusat jagaan ambulatory, 6 PPV AstraZeneca, 68 PPV integrasi, 48 PPV industri, 18 PPV mobile dan 6 NGO kesihatan telah terlibat bagi mempercepatkan kadar vaksinasi serta memaksimumkan akses vaksin kepada rakyat di seluruh negara. KKM ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan penghargaan di atas kerjasama semua pengamal perubatan swasta dan NGO kesihatan serta para sukarelawan yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menyokong dan menjayakan PIK yang diselaraskan oleh Protect Health. Tuan Yang Bertua, inisiatif The Greater Klang Valley Task Force Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia mengambil perhatian serius dengan situasi semasa pandemik COVID-19 di Malaysia sejak 2 minggu lepas KKM berhadapan dengan krisis khususnya di Lembah Klang. Dengan peningkatan kes yang mendadak, terdapat keperluan untuk meningkatkan kapasiti katil COVID-19 dengan cepat. Termasuklah bekalan oksigen, peralatan yang berkaitan dan keperluan untuk memobilisasikan anggota kesihatan. Justru, kerajaan telah menubuhkan pasukan bertindak khas Greater Klang Valley bagi menangani situasi semasa di Negeri Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Negeri Sembilan.
peranan JKVSTF ini adalah untuk menangani krisis dan impak kepada sistem kesihatan susulan peningkatan kes. Semasa krisis ini adalah penting untuk memastikan pesakit COVID-19 yang mempunyai gejala teruk mempunyai akses kepada katil COVID-19 di hospital atau PKIC bersepadu pesakit COVID-19 yang bergejala dipantau awal oleh KKM. Fungsi JKVSTF diperkukuh menerusi penggunaan virtual CAC bagi memantau pesakit positif yang bergejala ringan atau tidak bergejala yang menjalani isolasi di tempat kediaman masing-masing. Sekiranya gejala mereka tambah teruk, virtual CAC akan menjadi platform pengesanan awal dan boleh membuat rujukan ke hospital untuk rawatan selanjutnya. Tuan-tuan Ketua, penyembuhluran ataupun outsourcing perkhidmatan kesihatan kepada pihak swasta. Kerjasama sektor swasta turut melibatkan penyembuhluran. Bagi tujuan tersebut, sebanyak 56 juta telah diperuntukkan oleh kerajaan pada tahun 2020 kepada KKM untuk penyembuhluran pesakit pada hospital swasta bagi mengurangkan masa menunggu yang perlu menjalani pembedahan atau prosedur kritikal seperti urgent dan semi-urgent, perawatan jantung dan kanser. Penyembuhluran ataupun outsourcing juga secara tidak langsung dapat membantu meningkatkan kapasiti hospital-hospital KKM bagi tujuan merawat pesakit COVID-19. Pada tahun 2021, kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 100 juta lagi kepada KKM bagi tujuan penyembuhluran perkhidmatan kesihatan ke hospital swasta dengan memberikan keutamaan kepada kes-kes di Lembah Kelang. Penyembuhluran bagi kes-kes selain daripada COVID-19 ini bertujuan untuk meningkatkan kapasiti hospital awam bagi merawat kes-kes COVID-19. Tuan dan Tua, inisiatif pendigitalan dan analisis geodata raya. Aplikasi MySejahtera dan sistem amaran awal iaitu HIDE, Hotspot Identification for Dynamic Engagement adalah inisiatif pendigitalan dalam pengurusan COVID-19 negara. Kedua-dua inisiatif ini membantu negara mendapatkan maklumat awal COVID-19 untuk menentukan tindakan yang akan diambil. Aplikasi MySejahtera berfungsi mulai 20 April 2020 untuk membantu dalam pengawasan penularan wabak COVID-19 dengan membolehkan pengguna melaksanakan penilaian kesihatan kendiri atau self-apply. Sehingga 26 Julai 2021, iaitu semalam, MySejahtera telah berjaya mencapai 27.7 juta pengguna aktif yang berdaftar dan 2.44 juta permis perniagaan berdaftar. Selain itu, MySejahtera telah merekodkan 6.7 bilion jumlah kumulatif check-in ke permis berdaftar menggunakan imbasan kod QR dengan purata 19.3 juta check-in sehari. Aplikasi MySejahtera juga digunakan untuk mengesan kes-kes positif COVID-19 melalui penilaian kesihatan kendiri dan oleh pengguna dan pengesan kontak rapat melalui semakan data oleh Pejabat Kesihatan Daerah dengan pangkalan data MySejahtera. Selain itu, sistem awal apa yang dipanggil HIDE, Hotspot Identification of Dynamic Engagement juga telah dibangunkan pada April 2021 menggunakan data dan sistem MySejahtera. Sistem ini bertujuan memberi amaran awal dalam mencegah peningkatan jangkitan COVID-19 dengan menggunakan data daripada aplikasi MySejahtera. Sistem HIDE boleh mengenal pasti sesuatu kawasan dan permis yang berisiko atau berpotensi menjadi hotspot atau pusat penyebaran jangkitan melalui analisis data raya atau big data dan kecerdasan buatan artificial intelligence. Kini, fungsi MySejahtera terus diperluaskan dalam pelaksanaan program imunisasi COVID-19 PIX sebagai sijil vaksin digital bagi COVID-19. Sijil ini boleh diakses melalui paparan pada ikon profil di aplikasi MySejahtera milik individu yang terlibat. Selain itu, untuk memastikan pengurusan bekalan produk vaksin yang cekap, Vaksin Management System atau VMS telah dibangunkan. Semua penerimaan stok vaksin COVID-19 telah direkodkan melalui VMS yang juga berintegrasi dengan MySejahtera bagi memastikan pergerakan vaksin bermula dari pembekal hingga ke penerima vaksin boleh dipantau. Daripada aspek pengurusan wabak COVID-19, elemen lokasi adalah amat berguna bagi menapasti kawasan berisiko untuk menentukan corak penyebaran atau kluster yang berlaku. Melalui sistem GIS
My HDW, maklumat geospasial digunakan oleh CPRC di peringkat kebangsaan dan negeri dalam membuat keputusan bagi pemantauan bilangan kes serta langkah-langkah kawalan yang perlu diambil secara bersasar. Tuan Yang Dipertua, program vaksinasi merupakan langkah strategik yang dirangka oleh kerajaan bagi mendung wabak COVID-19 di negara ini. Sebelum kerajaan membuat sebarang keputusan pemilihan vaksin bagi melaksanakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan, PIKS, vaksin-vaksin ini perlu berdaftar dengan pihak berkuasa kawalan dadah ataupun PBKD melalui bahagian Regulatory Farmasi Negara ataupun NPRA. NPRA akan menilai data-data klinikal dan bukan klinikal bagi memastikan aspek kualiti, keselamatan dan keberkesanan vaksin tersebut adalah terjamin. Menyedari akses pada vaksin COVID-19 adalah sangat penting dan mendesak dalam keadaan epidemik. Satu laluan baru bagi pendaftaran bersyarat khas untuk rawatan COVID-19 telah diwujudkan pada 3 Disember 2020. Satu direktif beserta dokumen panduan berkaitan proses pendaftaran bersyarat bagi produk pharmaceutical termasuklah vaksin semasa tempoh bencana telah dikeluarkan oleh NPRA. Di samping itu, NPRA juga mengiktiraf dan mendaftarkan vaksin yang telah mendapat kelulusan Emergency Use Listing ataupun EUL di bawah program COVAX WHO. Susulan daripada itu, sehingga 19 Julai yang lepas, sebanyak 6 jenis vaksin COVID-19 telah didaftarkan secara bersyarat oleh pihak berkuasa kawalan dadah PBKD, iaitu vaksin Pfizer, AstraZeneca, Sinovac, CanSino, Sinopharm dan Johnson & Johnson. KKM bertanggungjawab untuk membuat perolehan vaksin yang mencukupi bagi mencapai imuniti kelompok menjelang penghujung tahun 2021. Berhubungan dengan kajian vaksin di Malaysia, sejak pertengahan tahun 2020, KKM melalui Clinical Research Malaysia ataupun CRM terlibat dalam perbincangan bersama beberapa syarikat farmasutikal antarabangsa berhubung kajian vaksin di Malaysia. Antaranya, kajian vaksin inactivated buatan Institute of Medical Biology Chinese Academy of Medical Science ataupun IMBCAMS yang dijalankan di 9 hospital negara kita dan telah berjaya mencapai sasaran penyertaan 3,000 sukarelawan kajian klinikal pada April. Kedua, kajian vaksin inactivated buatan Shenzhen Kangtai Biological Product Co. Limited yang dimulakan pada bulan Jun yang lepas kini berada di fasa rekrutmen dalam 8 tapak kajian yang terlibat. Ketiga, terdapat 4 kajian klinikal vaksin COVID-19 lain yang dalam proses mendapatkan kelulusan daripada Jawatankuasa Etika Penyelidikan dan Perubatan ataupun MREC serta bahagian Regulatory Farmasi Negara, NPRA. Ini termasuklah vaksin CoronaVax buatan syarikat Sinovac untuk peserta kajian yang berumur 3 hingga 17 tahun. Vaksin mRNA buatan Valmax Biotechnology, vaksin recombinant daripada Vaxvax Biopharma dan vaksin subunit protein daripada Anhui Zhifei. Tuan Yang Dipertua, dalam memastikan tahap kesihatan mental petugas kesihatan dan frontliners yang dimobilisasikan ke lapangan dalam keadaan terbaik, taklimat pre-deployment meliputi aspek kesihatan mental dan psikologi diberikan untuk memberi pendedahan awal berkaitan isu kesihatan mental dan penjagaan kesihatan mental kendiri. Setelah tamat tugasan, petugas akan diberikan taklimat post-deployment beserta mental health alert card dan saringan kesihatan mental akan dilakukan sekiranya perlu. KKM telah mewujudkan program perkhidmatan kesihatan mental dan sokongan psikososial ataupun Mental Health Psychosocial Support, MHPSS, untuk membantu petugas barisan hadapan dan masyarakat yang terkesan dari segi emosi dan psikologi melalui mobilisasi pasukan MHPSS ke lapangan. KKM turut melaksanakan latihan bantuan awal psikologi ataupun Psychological First Aid kepada pemberi khidmat kesihatan dan sukarelawan agensi lain bagi memperkasakan pengendalian emosi secara semasa pandemik. Selain itu, pelbagai sesi libat urus seperti kaunseling, individu, berkumpulan serta webinar dilaksanakan dengan kerjasama pelbagai pihak dan masyarakat di mana sebanyak 68 sesi telah berjaya dilaksanakan. KKM juga telah mendapat kerjasama lebih daripada 20 NGO yang turut memberi perkhidmatan sokongan
psikososial kepada masyarakat yang mengalami tekanan. Sejak 25 Januari 2020, KKM dengan kerjasama Mercy Malaysia telah mewujudkan talian bantuan sokongan psikososial yang berpusat di CPRC bagi memperluaskan bantuan sokongan psikologi melalui perkhidmatan atas talian untuk individu yang terkesan dengan COVID-19. Selain daripada itu, terdapat agensi kerajaan lain iaitu Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat yang mengendalikan talian kasih dan JKM dan JAKIM yang mengendalikan talian KSK Care, yang mana kedua-dua talian ini memberikan khidmat sokongan kaunseling dan terapi psycho-spiritual kepada mereka yang mengalami tekanan. Pada tahun 2021, kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 24 juta bagi pengurusan kesihatan mental untuk menangani isu masalah mental yang dihadapi masyarakat akibat pandemik COVID-19. Peruntukan tambahan sebanyak 20 juta bagi tujuan yang sama juga telah diluluskan pada 13 Julai yang lepas, iaitu 2021, menjadikan keseluruhan peruntukan sebanyak 44 juta. Tuan Yang di-Pertua, sebagai komitmen berterusan untuk memendung penurunan COVID-19, kerajaan telah menyediakan peruntukan sebanyak 7.13 bilion, iaitu ringgit Malaysia 1 bilion pada tahun 2020 dan 6.13 bilion pada tahun 2021 untuk KKM melaksanakan tanggungjawab yang besar ini. Daripada jumlah 7.13 bilion ini, sebanyak 2.35 bilion disediakan bagi saringan dan rawatan pesakit COVID-19, manakala sebanyak 4.78 bilion bagi tujuan perolehan vaksin COVID-19 serta tambahan consumable dan juga peralatan penyimpanan vaksin. Tuan Dipertua, bagi aspek pengurusan semua manusia pula, KKM ingin merakamkan penghargaan pada pihak yang terlibat meluluskan penjawatan dan pelantikan semua manusia di KKM seperti berikut. Kementerian Kewangan telah meluluskan peruntukan emolument kepada pegawai di KKM yang kini berjumlah lebih 18 bilion, iaitu 63% daripada peruntukan belanja mengurus KKM. Jabatan Perkhidmatan Awam atau JPA yang meluluskan penjawatan tetap dan pelantikan kontrak pada KKM sehingga 31 April yang lepas 2021, jumlah penjawat tetap yang diluluskan oleh KKM adalah sebanyak 278,023 jawatan. Selain itu, lebih 40,000 pelantikan secara kontrak telah diluluskan melibatkan implikasi kewangan sebanyak 4.3 bilion. Dan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam yang melantik pegawai tetap dan kontrak di KKM. KKM telah membuat penugasan semula ataupun dipanggil mobilisasi secara dalaman bagi petugas kesihatan dan bukan kesihatan dari negeri tertentu ke negeri dan fasiliti yang mempunyai sumber manusia tambahan. Bagi tahun 2020, seramai 1,375 anggota perubatan dan 276 anggota kesihatan awam dari pelbagai kategori dan skim perkhidmatan telah dimobilisasikan dari Semenanjung dan wilayah Sarawak ke Sabah. Langkah ini bagi menampung keperluan perkhidmatan semasa penurunan pandemik COVID-19 di wilayah Sabah. KKM turut melaksanakan pembelian perkhidmatan daripada sejumlah 200 kaunselor dan doktor swasta bagi menyokong perkhidmatan kesihatan mental dan perawatan perubatan bukan COVID-19 mengikut daerah dan lokaliti. KKM juga berkolaboratif dengan agensi awam lain bagi mobilisasi pegawai di bawah agensi berkenaan. JPA telah memberi kerjasama untuk mobilisasikan sejumlah 211 pembantu tadbir kewangan untuk melaksanakan tugas kutipan fee di pintu-pintu masuk antara dan stesen kuarantin di seluruh negara termasuklah Sabah. Pejabat Setiausaha Persekutuan Sabah juga telah dijemput untuk menyediakan 69 orang pemandu kenderaan dari agensi awam di wilayah Sabah bagi menyokong khidmat logistik kesihatan di situ. Bagi tahun 2021 sehingga 20 Julai 2021, seramai 2,210 petugas dalam pelbagai kategori telah dimobilisasikan ke Kelantan, ke Sarawak, ke wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, ke Hospital Kuala Lumpur, Negeri Selangor dan Negeri Sembilan. Selain itu, KKM telah melantik 1,519 petugas kesihatan kontrak tambahan berdasarkan kelulusan agensi pusat untuk ditempatkan di fasiliti kesihatan Selangor, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan dan Hospital Kuala Lumpur.
Penempatan ini bertujuan bagi memenuhi keperluan tambahan semua manusia di Lembah Kelang agar kes-kes COVID dapat dikendalikan dengan pantas, cekap dan berkesan. Tuan Yang Dipertua, Malaysia bukanlah satu-satu negara yang sedang menghadapi peperangan melawan pandemik COVID-19 di dunia. Sehubungan dengan itu, penting bagi Malaysia menjalankan hubungan kerjasama antarabangsa dan berkongsi sumber dan pengalaman yang ada dengan luar negara. Pada 24 November 2020, kerajaan telah menandatangani perjanjian bersama The Global Alliance for Vaccine and Immunization ataupun Gavi untuk menyertai fasiliti COVAX. Perjanjian ini membolehkan kerajaan Malaysia membuat perolehan vaksin COVID-19 bagi 10% populasi penduduk Malaysia. Sehingga kini kerajaan telah menerima sejumlah 828,000 dos vaksin jenis AstraZeneca dari fasiliti COVAX yang dihantar ke Malaysia secara berpasar. Selain itu, Malaysia telah diberpeluang untuk menjadi ahli WHO Executive Board bagi tempoh 3 tahun berkuat kuasa Mei 2021 hinggalah Mei 2024. Penglibatan Malaysia sebagai ahli lembaga eksekutif WHO akan memberi kelebihan kepada Malaysia untuk menyumbang kepada proses membuat keputusan dan dasar-dasar kesihatan di peringkat tertinggi. KKM juga ingin merakamkan setinggi penghargaan pada semua penyumbang di kalangan individu, syarikat swasta, badan korporat dan NGO yang telah sudi menyumbangkan wang tunai ke dalam tabung COVID-19 serta pelbagai peralatan perubatan dan bukan perubatan, PPE, reagen, bekalan makanan dan lain-lain untuk keperluan KKM dalam mengharungi pandemik COVID-19. Semoga sumbangan suci murni ini mendapat keberkatan ilahi. Tuan Yang Dipertua, Institusi Kesihatan Negara ataupun NIS melalui Institut Penyelidikan Sistem Kesihatan telah menghasilkan 4 naskah penerbitan berkaitan pandemik COVID-19 seperti The COVID-19 Chronicle of Malaysia in the Face of Pandemic, The COVID-19 Chronicle of Malaysia Navigating the Storm, Malaysian Health Sector Response to COVID-19 Pandemic Country Report 1, Malaysia Health Sector Response to COVID-19 Pandemic Perspective from the Field Country Report 2. Semua penerbitan ini adalah berdasarkan segala aktiviti yang dilaksanakan oleh kerajaan sepanjang pandemik COVID-19. Pegawai dan para penyidik KKM khasnya dari NIS telah menerbitkan artikel-artikel saintifik pelbagai bidang dan aspek menangani COVID-19 di jurnal antarabangsa. Sehingga 25 Julai, sebanyak 74 artikel saintifik juga telah diterbitkan. Akhir sekali, Tuan Yang Dipertua. Ya, Betul. Boleh minta PDF tak? Dia baca panjang dan banyak fakta. Ini account dia dah tahu. Boleh minta PDF. Saya minta 45 minit. Banyak. Sangat boring lah. Lama. Menteri tengok jam berkali-kali. Ya, minta 45 minit. Terima kasih. Tuan Speaker, Sungai Buloh. Rakaman video ke? Tuan Speaker, on the same point, Sungai Buloh Ketua, peraturan mesyuarat. Antara strategi meningkatkan kesedaran masyarakat terhadap pengambilan vaksin dan terus mematuhi SOP dan norma baru. Peraturan mesyuarat Sungai Buloh 14.1i, penerangan oleh Menteri. Kita dah dengar penerangan panjang daripada 45 minit lebih daripada Menteri. Kita ucap terima kasih. Banyak data, banyak statistik semua. Tapi setakat ini kita belum terima hard copy dokumen itu. Rakan saya minta PDF. Sepatutnya amalan di dalam Dewan ini dengan penerangan-penerangan dikerja dulu di bawah kerajaan PH dan sebelum itu, hard copy mesti disampaikan atas meja setiap anggota Dewan. Inilah juga amalan di Westminster. Di Westminster, selewat-lewatnya, bila Menteri bangun, dokumen itu mesti ada di hadapan anggota Dewan. Dan itulah terpakai untuk penerangan yang 5-10 minit. Macam malah dengan apa ni? Penerangan yang 45 minit ni. Nanti saya jadi cek, semalam pun, semalam pun kita hanya melihat soft copy penerangan oleh Perdana Menteri. Sampai sekarang hard copy belum sampai. Ini adalah satu kelanggaran prosedur biasa. Saya minta Tuan Speaker betulkan ini secepat mungkin. Kita akan memberi pandangan petang ini, bukan esok. Kita tak boleh tunggu Hansat. Jadi amalan ini mesti diberhentikan. Ini bukan rahsia, sudah dibaca. Tapi untuk membantu anggota Dewan bagi pandangan, point sampaikan hard copy sekarang. Ya, terima kasih. Right. Boleh kita usahakan perkara itu. Ya. Silakan. Teruskan. Akhir sekali, Tuan Yang Dipertua, kerajaan
walaupun kerajaan pernah mempunyai pengalaman menangani wabak nipah, virus, SARS, MERS, COVID ataupun... Berapa jam lagi ni? H1N1. Berapa jam lagi takliman ni? Sikit ya, dah habis lah. Sabarlah. Namun COVID-19 adalah satu pandemik yang sungguh dahsyat dan memberi kesan... PDF, Menteri, PDF. Bagi PDF. Tolong. Jasa dan pengorbanan... Serius, Menteri, bagi PDF. ...kesihatan yang telah berlumpah pulas dalam memberi perkhidmatan kesihatan yang terbaik dalam Malaysia tidak wajar dipersiakan. Antara... Pegawai lah yang bagi. Antara... Ada antara mereka yang telah berbulan-bulan tidak berjumpa dengan ahli keluarga dan terpaksa berjauhan demi merawat dan menyelamatkan nyawa pesakit sehingga ada antara mereka sendiri yang dijangkiti. Oleh demikian, saya seru, marilah kita sentiasa mengamalkan disiplin kendiri yang tinggi. Walaupun sudah divaksinasi dan pakailah pelitup muka di tempat awam, elakkan berada tempat sesak. Menteri, Menteri patut nasihat ahli-ahli parlimen di sebelah sana. Belum buat. Dan berada di ruang yang punya budaya. Minum air suam dulu. Kita perlu tolonglah terus berjuang dan bersatu hati dalam memerangi COVID-19. Terima kasih, Datuk Yang Tua. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Tuan Speaker, point of order. Tuan Speaker, sebelum kami masuk untuk soal jawab ataupun hujah bahas kementerian ini, saya nak bangkitkan perkara di bawah aturan mesyuarat 99. 99, Tuan Speaker, reads as follows. Decision of the Tuan Ditua upon any point of invitation, any of these standing orders for any matter of practice shall subject to a substantive motion move for that purpose be final. And Tuan Ditua may from time to time issue rulings thereon. Have you got that, sir? 99. That relates to decisions made. Yes. May I proceed? Thank you. Datuan Ditua, semalam apabila saya tanya soalan berkenaan dengan siapa yang akan jawab bagi pihak Perdana Menteri, kita semua lihat Perdana Menteri tidak ada dalam Dewan sesi petang dan apa berlaku adalah Menteri Kewangan bangun untuk jawab. Saya ada bawa perkara berkenaan dengan isu undang-undang yang dibangkitkan. Dan saya masih ingat, Tuan Speaker, masa itu diberi jaminan bahawa ianya akan dijawab oleh Menteri Undang-Undang. Tetapi pada jam 5.45, kita lihat masa sudah suntuk dan Menteri Undang-Undang tidak ada di dalam Dewan. Dalam keadaan tersebut, Dewan telah pun ditangguh kepada hari ini. Dan Tuan Ketua, saya ingin minta Ketua, adakah satu ruling dibuat supaya Kota Baru jawab soalan berkenaan kementerian semalam pada hari Isnin? Soalan yang dibangkitkan itu bukan berkenaan dengan ucapan Kota Baru pada hari Isnin. Soalan yang dibangkitkan semalam adalah berkenaan dengan ucapan yang diberikan oleh Perdana Menteri yang dibentangkan semalam. Dan kita tidak mendapat jawapan kerana masa suntuk. Jadi ada perbezaan. Soalan yang mana itu? Berkenaan dengan 1503. Boleh saya memberikan penjelasan, ya. Tuan Speaker. Tuan Speaker, kita semua dengar apa yang disebut oleh Kota Baru. Semalam beliau kata bahawa pada 21 hari bulan Julai, Kabinet memutuskan untuk membatalkan ordinan-ordinan darurat ya, di bawah artikel 1503. Saya telah pun baca peruntukan itu. Saya tidak akan ulangi. Dan Tuan Speaker juga telah pun menekan perkataan-perkataan terpenting dalam artikel tersebut, iaitu unless sooner revoke. Jadi soalnya adalah satu soal undang-undang. Apakah maksud dan tafsiran yang diberikan kepada perkataan revoke? Soalan dia, siapa yang diberi kuasa untuk revoke atau membuat pembatalan itu? Tuan Speaker, pagi tadi saya telah pun memborojokkan kepada dua kes. Kes pertama adalah kes Tay Cheng Po lawan public prosecutor. The citation is 1979, 1MLJ, page 50. Dan saya telah pun kemukakan satu salinan kepada Tuan Speaker. Di situ cukup jelas Privy Council melalui ucapan Lord Diplock rojokan dibuat kepada soalan yang sama. Dan mahkamah di situ memutuskan bahawa ada dua cara sesuatu ordinan boleh atau proklamasi boleh dibatalkan.
Tetapi khasnya berkenaan dengan perkataan revoke, mahkamah menyatakan dengan jelas bahawa kuasa tersebut takluk dan diberikan kepada Yang di-Pertuan Agong. Ini adalah keputusan mahkamah yang saya rasa perlu ikat kita semua. Ya. Kemudian saya juga buat rujukan kepada kes lagi satu, kes Mahkamah Persekutuan. Decision of Lord Justice Sofian, Lord President at the time. Ya. Kes Ray Tan Boon Liat, 1977 MLJ. Saya juga telah pun kemukakan salinan. Di situ juga I highlighted the part, Tuan Speaker. Cukup jelas dinyatakan bahawa revocation in brackets by the Yang di-Pertuan Agong, revocation by the Yang di-Pertuan Agong in brackets 1503. Jadi dalam keadaan tersebut cukup jelas. Dan ini adalah satu perkara yang sangat penting kerana kita kena tahu apakah sebenarnya berlaku. Kalau seorang menteri datang ke Dewan dan dengan cukup jelas yakin memberitahu bahawa sudah dibuat keputusan ianya batal, maka tunjuk bukti bahawa ianya telah pun batal. Ini bukan satu perkara yang memerlukan satu syarahan. Ini hanya satu perkara yang memerlukan jawapan yes or no. Soal dia, adakah ianya diperkenankan oleh Yang di-Pertuan Agong? And I have said, Tuan Diputua, is a matter of public importance. Kerana apa yang berlaku adalah keberkesanan undang-undang tersebut, ordinance tersebut masih terpakai. Kita lihat ada protes semalam ataupun black protest, mereka dipanggil ke balai polis untuk statement diambil. Lagi-lagi kita lihat, first time in this country, kita ada doktors yang protes. Adakah tindakan akan diambil terhadap mereka? Bagaimana dengan masyarakat di luar di situ? Rentas, mereka diberhentikan, mereka disaman dan sebagainya. Bagaimana boleh kita membiarkan keadaan ini? Menteri datang dengan cukup yakin kata, yes, sudah batal. Saya tanya soalan hari ini, dia kata, tunggu sehingga hari Isnin. Apa nak tunggu? Ini satu soalan yang cukup jelas. And the most important thing, kita berbincang berkenaan dengan standing order, ya, saya setuju. Tapi jangan kita lupa bahawa perbincangan ini sebenarnya adalah berkenaan dengan Perlembagaan Persekutuan dan juga kuasa Yang di-Pertuan Agong. Kepada saya, satu perkara yang sangat penting. Now, Tuan Speaker, I know 99 is there. But I don't think yesterday a decision was made when I stood up. Dan saya minta siapa yang akan jawab bagi pihak Perdana Menteri. Jawapan diberi Menteri Kewangan. Dan kemudian Menteri Kewangan memberitahu kepada saya, soalan saya akan dijawab oleh Menteri Undang-Undang. To me, it's very clear. For yesterday's speech, that answer must be given. Bukan Monday. Monday is his speech. Itu lain. Jadi saya di sini membuat satu permohonan agar dikaji ataupun agar diberikan petua. Bolehkah Dewan Yang Mulia ini melalui Tuan Speaker minta dan arahkan Menteri Undang-Undang jawab soalan itu hari ini? Kerana kita semua nak tahu apakah kedudukan. Dan saya rasa ini satu perkara yang ingin ditahu oleh masyarakat umum di luar sana. Ini adalah tanggungjawab menteri tersebut dan saya minta petua daripada Tuan Diputua. Terima kasih. Izin, Tuan Speaker, berkaitan dengan standing order yang dibangkitkan oleh Puchong, boleh saya tambah ataupun tanya berkenaan dengan apa yang telah pun dibangkitkan, terdapat berita bahawa Tuan Speaker telah pun menangguhkan jawapan Kota Baru tersebut ke hari Isnin. Dan itu telah pun juga dilaporkan bahawa Kota Baru telah pun menyatakan beliau terikat dengan keputusan Tuan Speaker tersebut. Itu dilaporkan, tapi itu adalah soalan yang dibangkitkan oleh rakan saya dari Puchong. Sama ada satu ruling dibuat, saya mengalu-alukan satu jawapan daripada Tuan Speaker. Sekiranya ruling itu dibuat, kami ingin tahu di bawah peraturan mana, di bawah peraturan mana Tuan Speaker mendapat kuasa untuk menangguhkan atau membenarkan Kota Baru menjawab soalan itu pada hari Isnin. Because we don't see that anywhere. Senarai penerangan dari setiap kementerian telah pun dimasukkan dalam order paper. Order paper itu sudah pun keluar. Jadi memandangkan keadaan tersebut, macam mana Kota Baru boleh dibenarkan untuk menangguhkan jawapannya ke satu tarikh yang lain. That is something is important because seperti dengan izin Tuan Speaker yang dikatakan oleh Puchong tadi, isu ini adalah cukup penting berkenaan dengan revocation of the ordinance and the proclamation. Dan sama ada pihak Yang di-Pertuan Agong telah perkenankan isu ini. Jadi kita perlu satu jawapan dengan segera. Saya mengalu-alukan satu jawapan dengan segera. Terima kasih. Last, ya. Terima kasih. Saya rasa Lembah Pantai bangun dulu tadi. Dua orang ada. Boleh ringkas. Isu saya pun akan ringkas. Ya, 36-12. Ya.
36-12 berkenaan dengan kenyataan yang mengelirukan Dewan, kerana semalam Yang Mohamad Kota Baru telah mengeluarkan satu kenyataan yang telah bukan sahaja mengelirukan Dewan Yang Mulia ini tapi juga seluruh rakyat Malaysia bila beliau mengatakan bahawa ordinan-ordinan 6 buah ordinan telah dibatalkan pada 21 hari bulan Julai. Ya, at the material time, bila rakan-rakan peguam menyemak warta kerajaan, tidak ada ya, sebarang pemakluman di situ ataupun warta yang telah dikeluarkan mengumumkan bahawa sejumlah ordinan telah dibatalkan. Jadi, perlu penjelasan segera ataupun Yang Mohamad Kota Baru perlu dirujuk ke Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan kerana telah mengelirukan Dewan Yang Mulia ini. Dan itu bagi seorang pemegang portfolio yang menjaga undang-undang dan parlimen adalah truly, this is very not on, ya, Yang Dipertua. Jadi saya pohon Yang Dipertua summon Yang Mohamad Kota Baru ke dalam Dewan sekarang untuk beri penjelasan kerana kesannya kepada seluruh rakyat Malaysia. Sekarang. Tuan Speaker. Sungai Buloh, Tuan Speaker. Speaker. Sepang dulu. Okay. Terima kasih, Tuan Speaker. Lepas. Tuan Speaker. Dah habislah. Saya rasa lepas ni cukup lah kan. Okay. Sebab Tuan Speaker. Isu yang sama saja. Okay. Tuan Speaker. Minta maaf tu, saya minta izin untuk buka, Tuan Speaker. Tuan Speaker. Berdasarkan kes Tay Yeng Poh, izinkan saya baca sikit je, dia kata, the power to revoke, however, like the power to issue a proclamation of emergency vests in Dipertuan Agong. So clear. Jadi sekarang ini, Tuan Speaker, kalau betul semalam kata dah dibatalkan, kenapa tidak umumkan adanya perkenaan Tuan Agong? Satu. Keduanya, Tuan Speaker, sekarang ini, Tuan Speaker, apa yang berlaku ialah bukan saja uncertainty kepada semua orang, tapi juga masalahnya ialah kita telah meletak nama institusi istana ataupun Tuan Agong ini sebahagian daripada dalam perlembagaan ini telah dalam keadaan buruk sekali. Seolah-olah orang di sana akan membuat satu kesimpulan, seolah-olah Tuan Agong berkomplot dengan kerajaan ini untuk kata orang ignore the constitution. Dia menimbulkan satu imej yang amat tidak baik kepada Tuan Agong. Jadi saya rasa kita sebagai rakyat yang telah pun menyunjung prinsip konstitusional monarki ini harus sama-sama mempertahankan perkara itu. Yang ketiga, Tuan Speaker, hanya diumumkan tentang pembatalan ordinan. Tidak langsung diterangkan tentang bagaimana pembatalan proklamasi. Berdasarkan perkara 1503-3 adalah jelas bahawa proklamasi juga harus dibentangkan, laid down before the House, yang bermaksud mestilah dibentangkan, dibahaskan dan ada satu keputusan untuk capai resolusi. Yang mana saya menghujahkan mesti ada satu undi. Oleh itu, Tuan Speaker, saya mengatakan bahawa sepatutnya menteri ini mesti jawab hari ini sebab ini isu perlembagaan. Tuan Speaker, tak boleh kita tangguh-tangguhkan. Isu perlembagaan ini tak boleh kita tangguhkan. Dalam mahkamah pun Tuan Speaker tahu kalau sekiranya ada isu perlembagaan, mahkamah akan tentukan isu perlembagaan dulu. Mahkamah tidak akan teruskan pembicaraan jenayah kalau isu perlembagaan tidak diputuskan dahulu. Sekarang saya minta supaya menteri beri penjelasan tentang isu perlembagaan ini. Adakah beliau memang telah berbohong atau tidak dalam parlimen ini? Kalau berbohong, sama ada dirujuk di bawah 3/12 ke Jawatan Kuasa Hak ataupun dia letak jawatan. Terima kasih. Tuan Speaker, Sungai Buloh, saya ringkas Speaker, saya telah bangkitkan perkara ini pagi tadi. Tiba-tiba Speaker minta saya bangkitkan perkara itu ketika Speaker hadir. Saya tahu. Ya, jadi sebab itu saya nak tanya satu perkara saja. Pengumuman boleh dibuat kemudian. Apa akan berlaku kepada kes-kes di mana orang-orang didakwa yang dibawa ke mahkamah esok hari Khamis dan hari Jumaat? Betul. Disebabkan oleh pengumuman ini terdapat kekeliruan pendakwaan-pendakwaan di seluruh negeri di Malaysia. Mereka kurang pasti apa akan berlaku. Tuan Speaker, Perdana Menteri Cirit pun dia maklumkan. Ini pula proklamasi darurat. Tuan Speaker, maklumkan segeralah. Untuk menangguhkan keputusan ini enam hari, bukan sahaja anggota Dewan. Isu baru, tapi sekadar menyebut tadi, selain daripada soal-soal peraturan-peraturan terperinci yang Speaker dah buat ruling untuk hari Isnin, saya terima. Cuma yang kita bangkitkan ini ialah ramifications keputusan kalau tidak diberitahu hari ini, selain daripada yang disebut soal compound dan sebagainya. Yang saya sebut ini substantif soalan yang jelas.
disebut Jemaah Menteri memutuskan untuk membatal pada 21 hari bulan. Yang kita tanya, bila diumumkan di parlimen, sepatutnya diwartakan. Itu tidak berlaku. Tak apa. Tapi yang saya tanya, kita hanya boleh mengumumkan sekiranya memperolehi perkenan dari Baginda Yang di-Pertuan Agong. Dia tak berani jawab. Semalam pun tak jawab, hari ini pun tak jawab. Soal itu saja. Okay. Jadi, anggapan umum ialah bahawa belum dapatlah. Sepatutnya seorang pemimpin kerajaan harus ada keikhlasan, tanggungjawab dan etika untuk menyatakan ini dalam proses. Kerana ternyata semua rakyat tahu bahawa belum diperkenan. Jadi kita nak tanya, dan ini diminta tangguh. Soalan saya, kalau ada perkara yang sangat mudah, tapi dia tidak boleh selindung di balik speaker. Sebab sekarang dia kata, saya nak jawab, tapi speaker yang beritahu hari Isnin. So, please, I mean, dia merosakkan nama speaker. So, dia guna sekarang alasan arahan speaker. Jadi, saya nak bagi tahu, minta speaker bagi pertimbangan sekurang-kurangnya dalam soal substantif ini, izinkan menteri jawab sama ada Tuanku Agong perkenan atau belum. Ya, boleh, kita terima. Dia ada proses. Tapi jangan mengelirukan Dewan. Jangan beri anggapan kepada Dewan dan rakyat seolah-olah ini dah berlaku. Saya yakin dengan cara dia jawab dan mengelak dan bersilat, memang belum. Saya nak dengar daripada menteri. Terima kasih. Jangan jadikan speaker scapegoat. Speaker, kami hitam. The fundamental issue as well, dengan izin di sini, bukan setakat kita minta supaya ini diawalkan, tapi the proclamation of that sort of revocation must not be done by the executive. It must be done by the king, and proclamation must be done by the palace. There's no separation of power here. That's why I have been saying this. Saya dah katakan daripada awal, perkara ini juga penting. Ini dilihat bahawa kita tidak ada pengasingan dari segi kuasa yang ada. Dan Tuan Speaker ada kuasa, mutlak. Dari segi siapa nak cakap, agenda. Tapi perlu ada perubahan dia. Saya rasa untuk memperbetulkan perjalanan undang-undang di negara ini. Kalau sekiranya proclamation of any darurat is done by the executive, then we have to change the constitution of this country. Terima kasih, Datuk Speaker. Boleh, betul. Saya, ini boleh saya ringkas saja, ringkas saja. Semua ringkas tapi dah yalah. Dah 20 minit dah. Perkara yang sama tapi. Boleh saya ini yang last, saya last, ringkas. Ya. Seminit. Ringkas. Ya. Ini yang saya sebab dah lama ni. Bila Yang Berhormat Menteri jawab semalam, dia awalnya cakap semua ordinance darurat dimasukkan. Lepas ini dia pula cakap enam. Yang kita tak tahu yang mana enam. Nah sekarang yang kita tahu ialah beliau sebut akan tunggu sampai hari Isnin untuk memberikan penjelasan. I mean this is unacceptable, Tuan Yang Pertua. Sebagai seorang lawyer yang yang pakar dalam bidang anda, Tuan Yang Pertua tahu, justice delayed is justice denied. Kita tak boleh tunggu sampai hari Isnin kerana sekarang ada banyak kekeliruan. Apakah kedudukan undang-undang sekarang? Hari ini Selasa sampai Isnin. Takkan kita boleh biarkan keadaan ini berlarutan? Ini bukan kerajaan. Itu satu kerajaan gagal. Okey. So, can you please ask him explain now? Okay, kerana kita tak tahu siap mana ordinan darurat yang dimasukkan. Boleh saya jawab sekarang? Tuan Speaker, point of order yang lain tapi mengenai perkara yang sama. Saya bangkitkan Peraturan Mesyuarat 36-7 yang jelas menyatakan nama Seri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong atau nama Raja-Raja Melayu atau tuan-tuan yang terutama Yang Di-Pertua, Yang Di-Pertua Negeri tidak boleh digunakan bagi mempengaruhi majlis mesyuarat.
Saya ingin bangkitkan mengenai apa yang telah disebut oleh Yang Berhormat Ketua Baru semalam. Kita dengar bahawa ada kenyataan-kenyataan media yang telah dibuat kedua-duanya oleh Yang di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja. Yang jelas menyatakan bahawa pada 16 hari bulan Jun, Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong menzahirkan pandangan bahawa persidangan parlimen perlu diadakan secepat mungkin. Istilah yang digunakan ialah persidangan parlimen. Begitu jugalah dengan Majlis Raja-Raja. Kenyataan media pada hari yang sama, Raja-Raja Pemerintah menyokong dan senada dengan pendirian Sri Paduka Baginda Yang Tuan Agong yang menitahkan agar parlimen segera bersidang. Istilah yang digunakan sekali lagi, bersidang. Dan juga Yang di-Pertuan Agong pada 24 hari bulan Februari menzahirkan pandangan bahawa parlimen boleh bersidang semasa tempoh darurat berkuat kuasa. Tapi semalam, kita semua telah dikeliriukan oleh Yang Berhormat Ketua Baru apabila beliau menyatakan bahawa, saya nak baca balik apa yang disebut dengan jelas kerana dia pegang satu kertas putih. Ya, dia sebut, pemberitahu dari Yang Berhormat Perdana Menteri kepada speaker yang berbunyi, izinkan saya baca. Ini dia yang kata. Dengan hormatnya, saya ingin memaklumkan bahawa Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong telah perkenan untuk kerajaan memanggil mesyuarat khas penggal ketiga Parlimen ke-14 bagi Dewan Rakyat bersidang 26 Julai. Kemudian disambung lagi, document speaks louder than words. Tuan Yang Bertua, ini satu tindakan jelas untuk mengelirukan bukan hanya rakyat Malaysia dan ahli-ahli parlimen di sini, tetapi juga menyalahgunakan nama baik Yang di-Pertuan Agong dan Yang Berhormat Ketua Baru dan juga Yang Berhormat Paguh. Perlu diberi amaran sekeras-kerasnya dan membenarkan sidang parlimen ini berlangsung dengan undian di penghujung setiap perbahasan. Terima kasih. Okey, boleh saya katakan sesuatu? Terima kasih semua Yang Berhormat PD, Yang Berhormat Pucung, rakan-rakan saya semua. Sebenarnya saya memang tahu tentang Teh Cheng Po, Yang Berhormat Pucung dan juga Tan Boon Liat serta juga Mada Bernaya dan sebagainya. Saya rasa the body of jurisprudence tentang emergency dan kuasa-kuasa Perdana Menteri serta juga kuasa-kuasa Yang di-Pertuan Agong adalah settle lah, adalah established, kerana ini bukan sahaja Mahkamah Tinggi, dah pergi ke Privy Council pun. Saya sedar tentang apa tu perenggan yang Yang Berhormat Pucung baca tadi. Memangnya itu telah dikatakan oleh Lord Diplock, tetapi selain daripada perenggan itu pun, the power to revoke however like the power to issue a proclamation of emergency vest in the Yang di-Pertuan Agong, selain daripada perenggan itu pun terdapat perenggan-perenggan lain yang di mana Lord Diplock menyatakan bagaimana kuasa Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong itu perlu dilakukan, perlu dilaksanakan sememangnya. Tapi saya tak nak rujuklah sebab saya perkara ini tak patut saya argue on behalf of the minister. Jadi saya biarkan perkara ini ditangani oleh minister sendiri. Ya. Yeah. Mana menteri? Sekejap speaker, lah. Panggil menteri datang dewan. Tolonglah. Yang Berhormat Lembah Pantai selalu cari saya tahu. Thank you, speaker. Twitter dia selalu cari saya tapi saya tak kat situ. Okey. Saya cuma ingin katakan bahawa semalam tu sepatutnya kita bercakap tentang Majlis Pemulihan Negara. Tapi oleh kerana saya rasa dah lama kita tak berjumpa, maka jadi kucar-kacir sedikit. Semua amat entusiastik untuk bercakap, maka kita campur rojakkan perkara-perkara dalam satu sesi, di mana sesi ini kita telah ada 5 hari, telah ditetapkan dan telah dipublish aturan urusan mesyuarat. Itu sebab saya kata semalam patutnya kita bercakap tentang apa nama Majlis Pemulihan Negara. Kemudian hari ini
Menteri Kesihatan, Yang Berhormat Menteri Kesihatan, besok Yang Berhormat Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, kemudiannya hari Khamis penerangan oleh Menteri Kewangan, kemudian hari Isnin Yang Berhormat, Yang Berhormat ingin saya ikut peraturan mesyuarat. Marilah kita ikut aturan mesyuarat. Aturan mesyuarat mengatakan aturan-aturan urusan tu akan dipublish sebelumnya. Dan perkara mengenai darurat ni hari Isnin ni. Oleh sebab itulah saya nak melancarkan proseding ni supaya kita cukup-cukup masa untuk membahaskan sesuatu perkara tu. Jadi hari Isnin ni saya pun telah beritahu semalam di Dewan ni, dan juga selepas tu saya pun dah beritahu Menteri Undang-Undang, beliau perlu menjawab ke semua persoalan yang dibangkitkan oleh pihak pembangkang, oleh semualah, oleh ahli-ahli Yang Berhormat semua, mengenai apa yang diperkatakan oleh beliau semalam. Seperti Yang Berhormat Paul Dixon kata tadi, beliau dipetik sebagai berkata, saya pun tak ada handset sama saya dengan saya sekarang, kerajaan telah memutuskan ya untuk membatalkan ke untuk revoke apa dengan efek 21 Julai ke apa. So beliau perlulah memberi penerangan tersebut dan prosedur-prosedurnya sama ada ada perkenan baginda Yang Pertuan Agong atau belum atau sebagainya lah ya. So jadi mari kita tunggu hari Isnin ni. Mas Speaker, ini soalan yes or no aja, yes or no aja, yes or no. At the material time, ada perkenan atau tak ada? Mana Yang Berhormat Kota Baru? Ini kemuliaan Dewan. Mana Yang Berhormat Kota Baru? Yes or no, itu je. Datuk Speaker, with all due respect, ya, kita faham bahawa ada aturan urusan mesyuarat. Ya. Tetapi ini bukan berhubung dengan aturan urusan mesyuarat. Ini berhubung dengan apa yang disebut oleh menteri pada hari itu. Yang perlu dijelaskan pada hari itu. Bila dia sebut, ya, kita dia kena jawablah. Pasal bila dia sebut, kita tanya, dia kena jawablah pada hari itu. It's got nothing to do dengan izin. It's got nothing to do with the aturan mesyuarat. Yeah? Tuan Speaker. Masalahnya pada masa tersebut, kita membahaskan apa nama kata Majlis Pemerintahan Negara. Dan masanya pun dah sampai 5.45. Tuan Speaker. Kemudian Menteri dah keluar. So, saya kata Tuan Speaker, kita boleh adakan hari Isnin ni. Boleh saya bantu? Tuan Speaker. Perkara itu tak akan ke mana? Kalau boleh saya bantu, Tuan Speaker. Sekejap. Perkara itu tak akan ke mana? Tuan Speaker, kalau kita rujuk, boleh saya... Parlimen ini diarahkan dibuka oleh Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong, Tuan Speaker, bukan diarahkan oleh eksekutif sepatutnya. Sebab Duli Yang Maha Mulia telah mengeluarkan titah agar Parlimen kena bersidang. Jadi semua peraturan saya besar saya nak berpolemik tentang perkara itu. Jangan kita polemikkan Istana Negara. Tuan Speaker, ini adalah soal perlembagaan, Tuan Speaker. Jangan tidak kita berhasrat. Tuan Speaker, peraturan mesyuarat telah bercanggah dengan perlembagaan. Macam mana kita nak bersidang di sini? Melainkan persoalan yang spesifik yang kita bangkitkan. Speaker jawab. Apa Speaker jawab? Ikutlah peraturan dan jadual. Kita dah ulas. Jadual Majlis Pemulihan Kesihatan Vaksin ini semua dalam lingkungan ordinan darurat. Sebab tu kita kata patutnya first order of the day harus bincang ini. Tapi tak apa, dah diteruskan. Sekarang ini bila menteri umumkan, kita tanya sama ada proses diikuti. Itu saja. Sama ada proses kabinet persembah kepada Tuan Agong perkenan dia umum. Itu pun speaker tak boleh setuju untuk dijawab. Never mind, the details saya setuju dengan speaker. Tak apalah yang detail dan bincang lagi Isnin. Tetapi kita nak tahu yang substantif ini. Tak boleh delay kena proses itu kerana dia akan menyebabkan seluruh proses perbincangan 5 hari ini salah. Kerana dia dah batal 21 bulan. Tapi kita dari segi tilikkan, ya, fahamlah sebenarnya. Ya. Sudah direnung di dalam kitab, sudah kurenung berdetup-detap.
Dan kita pasti dah dia tak boleh jawab. Kita tengok tadi demeanor menteri dengan Perdana Menteri. Tak boleh jawab. Dia tak mau jawab. Dia, saya ingat mulanya nak kata kalaulah ada standard decency, dia akan kata. Kita dah jalankan ke proses. Kita tunggulah sikit beberapa hari. Kita akan menghadap untuk meyakinkan Tuanku Agong dan dapat perkenan. Orang boleh terima. Tapi itu pun tak sanggup dilakukan dan berselindung di balik speaker. Ini yang saya bangkitkan ni. Speaker jangan izinkan kerusi yang mulia itu melindungi menteri yang mengelirukan dewan. Speaker, saya tidak bantah banyak. Tapi dalam hal ini, saya tidak mahu krisis ini berterusan. Bukan krisis pembangkangan dengan kerajaan. Krisis kerajaan dengan institusi lain. Dan kalau tengok cara menteri jawab, memang saya pasti 100% bahawa belum ada perkenaan yang dipertuan agung. Kalau itu tidak ada, apakah maknanya? Yang diumumkan oleh menteri itu memang satu yang mengeliukan dewan. Dan speaker, dengan kerusi yang mulia ini, jangan bersekongkol dengan orang yang mengeliukan dewan. Sebab itu, yang kita minta dari speaker hanya satu, yang kecil. Kerana dia, menteri kata, dia boleh jawab. Speaker tak bagi jawab. Speaker kata hari Senin. Jadi saya nak putuskan, speaker harus kata, menteri boleh jawab hari ini. Kalau itu pun speaker tak sanggup, saya duka cita lah. Ada masalah besar lah kita dengan speaker kalau begitu. Terima kasih speaker. Tuan Speaker, saya menggunakan peraturan mesyuarat 99. Tidak boleh ke speaker menggunakan peraturan ini? Ini hak mutlak speaker. This is a special circumstances yang mesti speaker pertimbangkan. Rakyat di luar, netizen, rakyat tengok kita, pembohongan menteri dalam parlimen. Tak boleh ke speaker menggunakan peraturan ini untuk menyelamatkan maruah speaker dan parlimen? Kita hormat speaker. Kita junjung speaker. Sejak negara ini merdeka. Jangan speaker ini dipermainkan oleh kerajaan tembok atap ini. Please, speaker. Oh ya, slow speaker. You ada peraturan ini untuk menyelamatkan diri speaker. Amat. Terima kasih. Speaker, kami tidak ada masalah untuk menunggu. Yes. Kami yes. Boleh tunggu Menteri Undang-Undang untuk datang. Last. Ya. Tuan Speaker, saya ingin hanya menyatakan bahawa semalam floor adalah floor yang amat berhormat Perdana Menteri. Soalan yang saya tanya berkenaan dengan proklamasi dan sebagainya, ordinance revocation, adalah soalan yang ditujukan kepada yang amat berhormat Perdana Menteri sebagai ketua kerajaan. Kerana ini melibatkan satu perkara yang sangat besar, iaitu soal sama ada atau tidak kuasa itu sebenarnya pada pihak yang dituan agung. Saya hendak jawapan itu datang daripada floor yang amat berhormat Perdana Menteri, bukan daripada seorang lain. Ya, pada hari Isnin, that will be the Minister of Law's floor. Tuan Speaker, saya ini melihat semua ahli-ahli kabinet, mereka semua duduk diam. Tak ada seorang pun berani nak bangun, nak beritahu kepada kita apakah keadaan sebenarnya. Termasuk Menteri Penerangan. Menteri Penerangan ada di situ. Bagilah penerangan. Apa duduk sana diam-diam? Jadi soal dia, ini berlaku kerana semalam Perdana Menteri yang lari, tak nak jawab soalan. Oleh kerana itu, jadi apa yang kita mahu adalah satu jawapan daripada floor Perdana Menteri, bukan floor Menteri Undang-Undang. Untuk Tuan Speaker. Sering order 99. Speaker, kemarin Perdana Menteri lari. Hari ini, semua sudah lari. Tolong hormati yang di-Pertuan Agong, Tuan Speaker. Kalau tak boleh, saya ulangi kenyataan Mungkin Gelugor. Letak jawatanlah. Tolong letak jawatan. Peraturan mesyuarat. Speaker, peraturan mesyuarat. Kita perlu ikut aturan mesyuarat. Itu maksud saya. Okey. Semalam apabila pertanyaan tu ditanya, of course,
diberikan kepada Menteri Undang-Undang untuk menjawab. Ya, kerana saya rasa itu hal undang-undang lah kot, kan. Jadi Menteri Undang-Undang yang akan menjawab. Saya telah perintahkan beliau untuk menjawab pada hari ini. Ya, assalamualaikum, salam sejahtera saudara bersukan kembali langsung dari Parlimen bersama saya Andrea Reza Rohadian. Saudara, saya ingin menarik perhatian anda yang baru saja mengikuti kami di TV1 pada hari ini bahawa sebentar tadi saja ketika ini sedang berlangsung sesi perbahasan mengenai penerangan daripada Menteri Kesihatan berkaitan dengan COVID-19, langkah-langkah yang telah pun dilaksanakan kerajaan, dan pastinya ia menjadi tumpuan sebenarnya saudara kerana pada 40 limit pertama persidangan Dewan Rakyat hari ini sama senarionya ataupun situasinya yang berlaku seperti semalam. Satu persatu ahli parlimen, wakil pembangkang bangkit untuk mencelah dan mengajukan soalan berkenaan dengan proklamasi darurat, dan perkara tersebut sudah pun dijawab oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang. Beliau memaklumkan bahawa penerangan terperinci mengenai pelaksanaan atau situasi semasa proklamasi darurat dan ordinan darurat akan diberikan di Dewan Rakyat pada Isnin depan setelah mendapat arahan daripada Yang di-Pertua Dewan Rakyat Dato' Azhar Azizan Harun. Bagaimanapun, kesemua ahli parlimen baik kerajaan maupun pembangkang boleh untuk mengajukan sebarang soalan ataupun pandangan mengenai ordinan-ordinan darurat ketika sesi perbahasan mengenai penerangan Menteri Kesihatan berkaitan tindakan untuk mengawal COVID-19 yang sedang pun berlangsung ketika ini. Terdahulu, saudara, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba telah pun membuat penerangan yang sangat komprehensif dan menyeluruh mengenai langkah kerajaan melaksanakan tindakan pengawalan COVID-19. Antara perkara baharu yang telah pun diumumkan oleh Datuk Seri Adham Baba adalah Kementerian Kesihatan telah mewujudkan Pusat Penilaian COVID-19 atau CAC secara maya di Greater Klang Valley GKV. Menteri memaklumkan bahawa langkah itu bertujuan untuk memantau keadaan semasa pesakit positif COVID-19 yang tidak bergejala ataupun mempunyai gejala ringan sekaligus mengelakkan jangkitan COVID-19 dalam kalangan komuniti. Kerajaan juga akan menambah baik CAC di Lembah Klang dengan melibatkan sukarelawan daripada pelbagai agensi kerajaan dan kolaborasi dengan pihak swasta mewujudkan CSC swasta bagi menyokong usaha untuk membendung penularan COVID-19 dalam negara. Berdasarkan Aturan Urusan Mesyuarat atau AUM, selesai sahaja sesi penerangan daripada Menteri. Kini sedang berlangsung sesi perbahasan mengenai penerangan daripada Menteri dan nanti akan diakhiri dengan sesi penggulungan. Menteri Kesihatan akan menjawab semua persoalan yang dibangkitkan dan merumuskan apa perkara yang akan dilaksanakan kerajaan seterusnya untuk menangani pandemik COVID-19. Baik saudara, anda boleh terus mengikuti sesi mesyuarat khas persidangan Dewan Rakyat Penggal Ketiga Parlimen ke-14 hari ini. Selepas ini menerusi aplikasi RTM Klik dan menekan laman RTM Parlimen di sana. Kami akan bawakan secara langsung sehingga Dewan ditangguhkan insya-Allah pukul 5.30 minit petang nanti. Kami juga akan bawakan kepada anda perincian penuh dari Dewan Rakyat pukul 1 tengah hari nanti menerusi berita RTM dan laporan penuh persidangan Dewan Rakyat dalam berita Parlimen pukul 10.30 minit malam nanti. Baik, sekian saja. Nanti kita akan jumpa lagi insya-Allah esok. Dewan akan kembali bersidang pada pukul 10 pagi dan akan diteruskan pula dengan sesi penerangan daripada Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Yang Berhormat Khairi Jamaluddin. Beliau akan membentangkan mengenai program vaksinasi terbesar negara PICK. InsyaAllah kita jumpa lagi esok. Saya Indira Zahra Hadian. Salam hormat dan Assalamualaikum.